Okey. Tuan-tuan puan-puan yang saya hormati sekalian, terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan terima kasih khususnya kepada JU kita ya, yang saya akan kenalkan selepas ini. Begitu juga terima kasih kepada semua peserta admin Delima bagi sekolah Daerah Bentong dan mana-mana sekolah yang menghantar wakil. Jadi saya mengharapkan supaya dapat mengikuti bengkel ini secara habislah ya, daripada awal hingga habis, supaya maklumat yang akan disampaikan oleh JU kita nanti dapat diterima dengan sebaik mungkin, supaya selepas ini ada tugasan yang perlu dilaksanakan oleh semua admin kepada guru-guru di peringkat sekolah nanti. Okay. Jadi sedikit agenda untuk kita pada hari ini. Yang pertama, dengan sesi taklimat lah, ya, pengenalan kursus yang saya akan sampaikan secara ringkas pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sila ambil maklum maklumat yang saya akan sampaikan selepas ini, sebab selepas ini tuan-tuan dan puan-puan perlu melaksanakan beberapa perkara lah, ya, di peringkat sekolah masing-masing. Kemudian selepas selesai sesi taklimat atau pengenalan kursus yang disampaikan oleh saya sendiri, kita akan beralih ke latihan ataupun kursus kita, agenda yang kedua, iaitu berkaitan dengan Google Meet, Google Calendar dan live streaming. Yang ini akan disampaikan oleh Cikgu Nurul lah, Cikgu Nurul Najwa. Cik Nurul Najwa, ha, dia Ustaz Amrul sedap sikit dengar tu kalau dengar Cik tu. Ya Ustaz ya? Otai ya? Otai lah semua ni. Cik Nurul Najwa binti Muhammad Mustafa daripada SK Kampung Safi'i. Jadi dia berada bersama dengan saya lah pada pagi ini. Kemudian selepas selesai sesi Google Meet, Google Calendar dan live streaming, kita beralih kepada kita akan berkenalan pula dengan guru ini lagi famous lah, pernah mendapat ikon guru ICT peringkat negeri saya tahun 2019 dan juga berapalah kejayaan yang telah diterima. Dan untuk makluman sebelum saya terlupa tadi, sebelum ni Cikgu Nurul pun pernah dapat anugerah baru ni tahun 2021, iaitu ikon digital peringkat negeri Pahang. Jadi kita ni ada JU yang hebat dalam Daerah Bentong ni. Jadi yang kedua nanti adalah Cikgu Husna daripada SMK Bentong akan berkongsi berkenaan dengan Google Classroom. Ini pun guru-guru yang hebat, pernah menerima beberapa anugerah lah di peringkat negeri dan kebangsaan. Jadi tahniah kepada guru-guru kita lah ya. Kemudian selepas selesai untuk Google Classroom daripada Cikgu Husna, kita beralih kepada Cikgu Suhaida. Dia akan berkongsi berkenaan dengan Google Workspace. Cikgu Suhaida ni pun Puan Suhaida binti Sulaiman daripada SMK Sulaiman, pun guru yang hebat, pernah menerima beberapa anugerah di peringkat sekolah dan daerah. Semasa saya berada di PKG tu, saya ingat saya pernah menerima anugerah masa tu Maxis saya, dan juga berapalah makmal komputer cemerlang, pusat akses terbaik dan sebagainya. Jadi kita memiliki guru-guru yang hebat lah di daerah Bentong ini, dan sanggup berkongsi maklumat, berkongsi ilmu dengan kita semua. Jadi kita gunakan kesempatan yang ada ini mendapatkan ilmu yang sebaik ataupun sebanyak mungkin lah, untuk bekalan kita untuk memberi maklumat kepada guru-guru kita di peringkat sekolah nanti. Kemudian kita akan berpindah semula kepada Cikgu Nurul. Cik Nurul Nadia ni kita bagi dua kali lah sebabnya dia orang muda, cik lagi, jadi kita bagi banyak sikit. Ya, dia akan berkongsi berkenaan dengan Teacher Center dan DCTP. Apa benda tu nanti dia akan disampaikan oleh Cikgu Nurul. Ini memang seronok ni. Kemudian yang terakhir ialah penutup. InsyaAllah saya akan sampaikan balik mungkin secara ringkaslah penutup. Jadi itu yang saya boleh kongsikan agenda kita pada hari ini. Cuma untuk makluman semua, kalau kita lihat pada agenda tu tak ada waktu rehat. Betul, eh? Takkan kita nak kursus sampai 8:30 hingga pukul 1. Jadi kita faham ya, dalam kita berbengkel, dalam kita berkhusus dalam bentuk talian ni, tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya bebaslah, bolehlah minum ke apa dan sebagainya. Cumanya untuk makluman semua, setiap bengkel ataupun kursus yang dijalankan, kita akan break sekejap lah dalam mungkin
selepas Google Meet Ukraine daripada Cikgu Nurul nanti, kita break 5 minit ke 10 minit gitulah. Dia bergantung kepada tahap penerimaan oleh guru-guru. Yang kedua bergantung juga kepada JU kita. Kalau dia bagi break, dia break lah. Kalau dia kata nak teruskan, terpaksa kita teruskan. Dia bergantung kepada ni. Cumanya pada waktu rehat tu nanti mungkinlah cikgu bolehlah nak minum sikit ke nak makan ke sarapan dan sebagainya. Sambil-sambil dengar pun boleh, tak ada masalah. Ya cikgu ya? Jadi itu sedikit, sedikit berkenaan dengan agenda kita pada hari ini. Dan saya di bawah tu saya ada kongsikan link sebenarnya. Cuma bahan taklimat kursus tu belum dikongsi lagi lah. Cuma dalam tu ada slide yang saya akan bentangkan hari ini. Dalam tu saya dah masukkan slide, iaitu link kepada tak siap saya dalam saya punya Google Drive lah. Nanti kalau ada maklumat-maklumat lain saya akan kongsi ke dalam Google Drive tersebut. Jadi sebelum saya memulakan sedikit taklimat pengenalan, ada nak bertanya apa-apa? Ada ke? Ke saya boleh teruskan? Saya ni banyak ni, ada tak siap saya ada 30 slide saya ni. Taklimat ni. Ada Ustaz? Teruskan. Okey. Ya. Okey. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, sedikit taklimat atau perkenalan daripada saya berkaitan dengan tujuan utama bengkel ini dilaksanakanlah. Ya. Jadi kalau ikut pada bengkel ini diwajibkan kepada semualah, kepada semua sekolah. Jadi kalau boleh tengok pada slide itu. Bahagian yang pertama ya, bahagian pengurusan maklumat BPM Kementerian Pendidikan Malaysia telah ditanggungjawabkan untuk mengurus dan memantau pelaksanaan langganan perisian Google Workspace for Education Plus bagi sekolah-sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi untuk makluman semua, apabila satu tanggungjawab dan juga satu bahagian di pihak kementerian telah diberi tanggungjawab untuk menguruskan perisian tersebut, yang mana klien dia ialah daripada sekolah, jadi nak tak nak tak secara langsung PPD di seluruh negara terlibat dan diberi amanah untuk mengurus, memantau dan melaksanakan sesi taklimat kursus berkaitan ya, kursus tersebut kepada semua admin sekolah di bawah PPD masing-masing lah. Dan perlu laksanakan, kalau saya fahamkan taklimat awal tu ialah sebelum 15 Disember tahun 2021. Jadi kalau ikut pada tarikh hari ini, yang ini 7 hari bulan. Saya faham kalau saya buat minggu depan ramai yang mengamuk lah. Sebab ramai yang cuti kan. Jadi saya, inilah masa yang ada. Jadi saya cuba laksanakan sebaik mungkin supaya maklumat-maklumat yang perlu disampaikan daripada kementerian tadi perlu disampaikan terus kepada, khususnya kepada admin-admin delima di peringkat sekolah. Jadi untuk makluman semua juga, satu syarikat yang telah dilantik oleh kementerian iaitu syarikat Awan Biru Teknologi Berhad dan juga Presterian System Senian Berhad. Ini dua syarikat yang telah dilantik oleh kementerian bagi menguruskan bukan bengkel ataupun menguruskan perisian ini, okay. Dan tempoh yang diberi masa untuk syarikat ini mengendalikan perisian tersebut ialah selama 3 tahun. Bermula 9 Julai 2021 sehingga 8 Julai 2024. Jadi kalau untuk makluman semua, jadi kontrak ini diberi kepada syarikat ini untuk melaksanakan berapa naik taraf yang ada dalam Google, termasuklah yang kita gunakan delima ni lah ya. Jadi telah kalau ikut maklumat yang diberi tersebut, skop kontrak ini melibatkan pembekalan perisian Google Workspace for Education bagi sekolah di bawah KPM dengan bilangan sebanyak 109,522 unit lesen berbayar dan 4.5 juta unit lesen diberikan secara percuma untuk penggunaan guru dan murid. Jadi untuk maklumat semua yang kita ni sebenarnya kerajaan dah bayar. Jadi kita sebagai guru, murid-murid akan menggunakan perisian ini secara percuma. Kalau kita tengok Google yang secara universal, dia boleh kita guna, tetapi dia punya maksud dia macam mana ya? Dia punya bahan ataupun dia punya perkara yang ada tu mungkin tidak sebaik yang kita dapat ni.
Jadi nanti mungkin akan dikongsikan oleh JU-JU kita lah apa fitur-fitur baru yang ada dalam dalam Google yang dibekalkan oleh syarikat kepada semualah guru-guru, pelajar-pelajar, pejabat dan sebagainya. Khususnya di bawah bahagian ataupun di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, yang ketiga, BPM, bahagian pengurusan maklumat KPM telah melantik Google Workspace for Education Champion. Ini yang saya sebutkan tadi lah. Di kalangan guru di setiap daerah dan telah mengadakan taklimat. Maksudnya BPM ni telah adakan taklimat dan sedikit latihan lah. Persediaan latihan tersebut pada 10 November 2021 secara dalam talian. Inilah yang yang saya nyatakan tadi, tiga guru daripada Bentong tadi telah dipilih menjadi GWFE champion ya, yang dilantik. Setiap daerah ada tiga orang seluruh negara dan telah diberi taklimat lah berkaitan dengan bengkel yang kita nak laksanakan pada pada hari ini. Okey. Jadi hasil daripada taklimat dan juga maklumat yang telah disampaikan oleh kementerian kepada semua JU tadi. Jadi ada beberapa perkara tindakan yang perlu di, yang perlu dilaksanakan oleh PPD dan juga JU yang dilantik tadi. Yang pertama ialah PPD akan merancang dan perlu merancang bersama-sama dengan GWFE champion tadi untuk melaksanakan taklimat kursus latihan latihan tersebut kepada semua admin di sekolah seperti yang kita kan kita adakan pada hari inilah ya. Jadi tempohnya hampir sebulan juga. Jadi kita faham beberapa kekangan yang berlaku. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita dapat melaksanakan bengkel yang telah kita rancang lah ya. Yang kedua, BPD perlu merancang latihan susulan berkala bagi memastikan segala maklumat dalam dapat disampaikan kepada admin sekolah, admin di lima sekolah. Jadi untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, saya dah wujudkan satu grup lah ya. Dan yang kedua, untuk maklumat bengkel ini bukan habis di sini. Kalau ikut tempohnya sampai 2024, jadi dalam tempoh itu ada beberapa perkara yang kita akan rancang dan laksana lagi bengkel susulan. Sebabnya untuk maklumat, seperti mana yang saya lihat daripada maklumat yang diberi, ada perkara-perkara yang yang dinyatakan dah ada dalam dalam delima itu atau dalam Google itu, tetapi ada belum lagi dinaik taraf. Jadi mungkin bila ada nanti kita akan laksanakan bengkel susulan khususnya kepada semua admin delima di peringkat peringkat sekolah. Jadi kalau ikut perancangannya, insyaAllah pada tahun hadapan saya cuba merancang sekurang-kurangnya ada 4 kursus lagi lah ya, yang melibatkan GWEF ini kepada semua admin lah, supaya semua admin mendapat maklumat yang lengkap, maklumat yang yang penuh supaya dapat disampaikan kepada semua guru-guru di di sekolah tuan-tuan dan puan-puan ya. Okey, yang ketiga, admin di lima sekolah perlu mengadakan taklimat latihan GWFE kepada semua guru di sekolah masing-masing setelah sesi latihan ini telah dijalankan oleh GWFE champion. Jadi untuk makluman semua, nanti saya akan kongsikan satu link soal sidik, iaitu berkaitan dengan mana-mana sekolah yang telah laksanakan bengkel setelah kita terima pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan perlu masukkan dalam link tersebut, link berkenaan kursus tersebut, bagi untuk untuk laporan di peringkat PPD kehingga ke peringkat negeri dan kementerian. Yang keempat, admin di 5PD akan wujudkan grup Telegram. Ini saya dah maklumkan dalam makluman tadi. Jadi saya dah kongsikan link untuk Telegram. Jadi boleh join link tu nanti. Jadi mungkin ada bahan-bahan makluman yang akan disampaikan oleh JU melalui link tersebut ataupun melalui grup Telegram tersebut supaya memudahkan maklumat disampaikan dengan cepatlah. Cuma untuk makluman semua, kenapa tak guna WhatsApp? Guna mungkin WhatsApp ni sesuai, tetapi dia sebenarnya WhatsApp ni kalau handphone macam saya lah, handphone cak ayam ni memang penuh sajalah storage-nya. Jadi guna Telegram ni mungkin maklumat tu lebih, yang kita hantar tu mungkin lebih apa, kapasiti yang besar lah, tu lebih sesuai. Ya, kalau boleh semua admin derima sekolah join lah dalam grup ni supaya nanti maklumat tidak, yang kita sampaikan tidak terlepas lah ya. Dan yang kelima, seperti mana yang saya nyatakan tadi, sekolah yang telah selesai melaksanakan taklimat di peringkat sekolah perlu melengkapkan soal sidik yang akan diberikan untuk rekod setelah laporan PM. Ini saya akan kongsikan dalam
dalam grup Telegram pun saya akan kongsikan nanti, dan juga dalam link melalui chatting pun saya akan kongsikan selepas ini. Saya ada masa 6 minit ni. Sedap nak cakap. Okey, ini sedikit saya nak kongsikan berkaitan dengan ini mungkin tuan-tuan dan puan-puan dah sedia maklum. Cumanya saya memaklumkan semula lah, ataupun kita berkongsi semula berapa makluman, mungkin ada yang terlepas pandang berkaitan dengan future-future baru yang ada yang telah dibekalkan kepada semua sekolah melalui ID D5 lah ya, ataupun admin D5. Okey, ini saya buat dalam bentuk soalan supaya tuan-tuan dan puan-puan lebih nampak jelas dan juga boleh mendapat maklumat yang teruslah ya. Jadi maklumat ni pun saya dah kongsikan dalam drive yang saya kongsikan awal tadi. Okey, yang pertama berkaitan dengan siapa yang boleh menggunakan email ID CM. Untuk makluman semua, semua sekolah telah dibekalkan dengan 8 unit ataupun 8 ID yang berpangkal huruf dia CM, 1 hingga 8. Ada tak sekolah yang tak terima lagi? Boleh kongsi tak? Kok ada yang tak tahu lagi ke? Ustaz Amrul ada? Ada, ada. Ada, alhamdulillah. Cik Jai? Saya tak dengar suara Cik Jai lagi. Cik Jai. Ada Cik Jai? Cik Jai lah ni. Ya, ada. Apa ID sementara tu ke? Ha? ID sementara ke? Ini bukan ID sementara ni. ID sementara tu dia dia yang boleh kongsi dia ni, yang ID CM1 ni dia ada dibukakan kepada semua sekolah rasanya. CM1 hingga CM8. Cuba tengok pada tak silap saya dalam email yang admin punya dia ada. Nanti saya akan nyatakan apa benda kegunaan untuk 8 ID yang yang dibekalkan oleh kementerian ni. Ya? Yeah? Okey. Tak apa, boleh tengok nanti. Okey. Berapa ID CM yang diborosi oleh sekolah? Setiap sekolah akan diberi. Dibuka akan ni sebenarnya dah beri dah. Betul ya? Dah diberi 8 ID bermula dari CM1 sehingga CM8. Okey. CM tu merujuk kepada content manager. Mana content manager ni dia macam fungsi dia berbeza dengan ID yang cikgu terima yang secara peribadi tu. Dia berbeza. Jadi apa kelebihan ni saya akan kongsikan sikit. Okey, yang ketiga, adakah email ID admin sekolah boleh digunakan oleh guru lain? Tidak boleh. Maksudnya ID email utama admin sekolah hanya boleh dikendalikan oleh guru yang diberi tanggungjawab oleh pihak pengurusan sekolah. Semua urusan yang memerlukan data-data oleh PPD, JPN, KPM mestilah menggunakan salah satu ID CM yang telah dibekalkan. ID CM ni dia macam ID admin juga. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum ni dia ada bekalkan satu ID admin. Cuma ni ditambah lagi, 8. Jadi dia ada pecahan, ada cadangan, apa benda perkara ataupun ID ni boleh digunakan ke mana. Nanti kita akan kongsikan depan ni. Apakah peranan CM? Apa peranan content manager tadi, ID tu? Membangun dan menyelaras kandungan serta laman sekolah, menyediakan folder dan isi kandungan untuk berkongsian kandungan dan bahan sekolah, membangun Google Form bagi mengumpul data, dashboard dan laporan sekolah melalui Data Studio, fungsi-fungsi HD5. Sebabnya untuk ID CM ni dia ada beberapa kelebihan yang sebelum ini yang tak ada pada ID guru dan ID murid. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan gunakan ID ni mungkin ada lebih beza sikit. Sebab apa lebih? Nanti kita akan tengok ya. Okey. Antara cadangan, okay, siapakah yang layak memegang email dan ID CM ini? Itu cadangan yang yang dibuatlah. Ini bergantung kepada sekolah masing-masing sebenarnya. Okey, memegang ID bergantung kepada pengurusan sekolah masing-masasing. Namun ID CM1, CM2 dan CM3 harus diperuntukkan mengikut cadangan berikut. Ini cadangan. Maknanya terpulang pada tuan-tuan sebenarnya. Tetapi kalau bagi memastikan pengurusan ID ini berjalan dengan baik supaya kita tidak terkeliru ataupun kita tidak bercampur aduk dengan perkara-perkara lain, kita boleh pecahkan mengikut panduan dan juga cadangan yang dibuat. Contohnya CM1 berkaitan menguruskan Google site sekolah. Jadi mungkin sekolah sebelum ni dia ada site sendiri, ada website. Mana boleh menggunakan ID ini khas untuk menguruskan site sekolah melalui Google site. Jadi untuk makluman sebelum ni pun kita dah kongsikan bagaimana nak laksanakan nak buat Google site. Kita libatkan semua pun. Tak. Ya bengkel. Tiga sekolah aja. Tiga sekolah ya. Mungkin kita akan laksanakanlah lepas ni. Untuk bagaimana kita nak buat Google site di peringkat sekolah. Dia menarik ni.
seronok. Ha, ni kita pakar pun ada depan saya ni. Sebab JU negeri tu ni. Kemudian CM2 mengendalikan upacara rasmi sekolah. Upacara rasmi sekolah ni kemungkinan besar mungkin kita buat contohnya lah. Untuk CM2 ni dalam mesyuarat agung PABG ke cara online contohlah. Ataupun kita buat program-program hari anugerah dan sebagainya, kita gunakan satu ID yang berbeza. Kemudian CM3, pada guru data sekolah, menguruskan perkenangan data-data sekolah. CM4, penolong kanan pentadbiran. CM5, penolong kanan haiwan murid. CM6, penolong kanan kurikulum. CM7, ketua bidang, ketua penatia. CM8, satu ID CM untuk simpanan. Ini untuk simpanan lah. Maksudnya mungkin sebagai backup kita lah. Jadi yang tujuh utama tu kita boleh kongsikan. Cuma manakala pembagian ID CM4 hingga CM8 adalah di bawah tanggungjawab pengurus sekolah. Ini yang saya maklumkan tadi, boleh sesuaikan. Mungkin sebagai contoh penolong kanan tak nak, tak apa, tak masalah, boleh simpan semua. Tak apa, ataupun kita bagi kepada guru-guru yang mana yang boleh ataupun ada tugas tanggungjawab yang boleh menggunakan ataupun nak menggunakan ID CM ini. Sebab kelebihannya berbeza dengan ID yang peribadi. Okey. Nombor 6, adakah guru sekolah perlu membayar apa-apa yuran berkaitan dengan Google Workspace for Education? Tidak ya. Maknanya tiada yuran dikenakan untuk menggunakan Google Workspace ni. Tapi kalau kiranya kita yang guna Google biasa ni, biasalah. Tapi kalau kita nak yang lebih advance, dia ada bayaran. Saya lupa dah bayaran berapa. Bayaran? 100 lebih kan? 100 lebih ke 200 lebih. Cuma yang ini, kita dah, kerajaan telah membuat MOU, perjanjian dengan syarikat yang telah dilantik. Jadi dia telah menyediakan segala keperluan tersebut secara percuma yang boleh digunakan oleh semua guru, semua murid dan juga berapa pegawai di bahagian PPD, kementerian, jabatan dan sebagainya. Okey, ada 20 slide. Okey, adakah ID email guru mempunyai fungsi yang sama dengan ID CM ini? Ini yang saya maklumkan tadi. Tak, ia tak sama ya. Maksudnya ID CM ini dia mempunyai tanggungjawab berlainan, kebolehan untuk melaksanakan fungsi live streaming. Tapi cuma untuk makluman, mungkin pada yang setengah yang baru ni masih belum ada lagi live streaming. Mungkin dia akan update lah untuk live streaming. Tapi untuk yang ID CM ni dia ada kelebihan lain berbanding dengan ID secara peribadi yang diberi kepada semua guru. Adakah ID JPN PPD punya fungsi yang sama seperti ID CM sekolah? Ya. Sama seperti fungsi ID CM sekolah. Tetapi peranan ID CM sekolah hanya terhad di sekolah tersebut saja. Contohnya saya, macam saya di PPD, saya menguruskan ID di peringkat PPD. Dia mungkin ada sedikit berbeza dari sudut pautan mungkin pemantauan dan sebagainya. Tetapi kalau untuk peringkat sekolah, dia sama macam PPD, cuma dia lebih kepada peranan di peringkat sekolah. Tuan-tuan dan perempuan sendiri sajalah. Dia tidaklah lebih boleh lihat pada daerah lain, negeri lain sebagainya. Cuma boleh lihat di sekolah sendiri untuk pemantauan secara khusus penggunaan dan pelaksanaan Google Classroom dan sebagainya lah. Okay. Nombor 9, mengapakah pengetua guru besar tidak boleh menggunakan ID CM? Jadi kalau kita tengok tadi, peranannya tadi, tak ada guru besar pengetua kan? Dia punya GPK dan sebagainya. Sebabnya ID CM adalah ID fungsi. Okay, ID fungsi dan bukannya ID peribadi. Maksudnya fungsi ni dia boleh digunakan sebagai satu pelantar atau sebagai edah untuk menguruskan satu perkara lah. Jadi mana kalau untuk PGB ni dia pakai ID peribadi, dia pun dah memadai sebab dia boleh join. Sebabnya bukan dia yang buat, biasanya tak tahulah, mungkin ada setengah guru besar pengetua kalau dia nak buat meeting ke, dia yang create. Mungkin lah kan, tapi kebanyakannya dia akan join create tu ialah mungkin guru ICT dan sebagainya, Google Meet dan sebagainya kan. Itu antara lah. Maka pengetua guru besar boleh menggunakan ID CM untuk acara program rasmi sekolah. Maknanya kalau ada program dan acara rasmi sekolah seperti mana yang saya nyatakan tadi, boleh guna ID CM. Tapi cuma kalau dia hanya untuk join bengkel taklimat dan sebagainya ataupun meeting yang dilaksanakan, dia boleh gunakan ID peribadi. Sebab bezanya ID peribadi ni dia keluar nama. Sebab dia akan daftarkan atas nama individu itu. ID CM ni dia tak tulis. Dia contoh CM-1, CM1, CM2. Dia tidak merujuk kepada nama peribadi. Okey, apakah kata laluan untuk login ke ID CM? Kata laluan perlu diperolehi daripada admin sekolah. Admin derima sekolah boleh mengaktifkan ID CM dengan menetapkan semula, reset kata laluan baru untuk digunakan. Masuk di sini,
Kalau tuan-tuan buka admin ID admin punya sekolah, di situ dia bekalkan dengan ID CM tadi. Dan kita nak tahu password dia, kita reset lah. Reset, kita isi password baru untuk ID CM tadi. Supaya dia lebih selaras lah. Cumanya bila kita reset, kalau boleh simpanlah ID tu dan juga password tu baik-baik supaya bila kita tukar dan sebagainya memudahkan urusan selepas itulah. Ya, itu pun dari sudut pengurusan itu pun admin untuk delima ni perlu ambil maklum lah ya. Okey, yang ke-11, bolehkah guru berkongsi menggunakan ID CM? Tak boleh. Ya, Cikgu Jai ya. Tak boleh. Dia bukannya ID sementara ni. ID sementara tu dia lain, temporary dipanggil. Yang ni CM tu dia bukan untuk sementara. Jadi tak boleh dikongsilah dengan guru lain. Bolehkah ID CM diberikan kepada guru yang belum punya ID, guru ganti dan sementara? Tak boleh juga. Ya, dia fungsi dia berbeza dengan temporary tadi. Okey, bolehkah sekolah menggunakan aplikasi Google Meet dengan ID guru untuk sebarang acara program perhimpunan dan majlis sekolah yang berkapasitinya melebihi 250? Tak boleh. Kalau ID guru tak boleh. Cuma aplikasi Google Meet dan ID guru hanya boleh menampung kapasiti tidak melebihi 250, manakala bagi acara, program, perhimpunan dan majlis sekolah yang berkapasitinya melebihi 250, pihak sekolah perlu menggunakan ID CM. Sebab apa? Sebab ID CM ini boleh menguruskan live streaming sehingga 100,000 peserta. Di dalam Google Meet. Mungkin selepas ni, cuma yang saya tengok yang baru ni belum ada kan? Belum keluar kan? Belum ada. Jadi akan yang untuk ini mungkin kita akan maklumkan saja. Cuma bila ada feature ini dikeluarkan, kita akan maklumkan kepada admin mungkin secara bengkel dan sebagainya. Supaya kita semua admin mendapat maklumat yang jelas dan mendapat maklumat yang teruslah daripada JU bagaimana menguruskan live streaming tu nanti. Mungkin lepas ni ramailah ya sekolah membuat taklimat ataupun khusus ataupun majlis dalam bentuk live streaming. Jadi itu satu perkara yang bukan baru tapi kita kena perlu pelajari lah ya. Yang ke-14, bolehkah ID delima ID admin delima atau ID CM digunakan untuk menyertai mesyuarat majlis atau latihan yang dianjurkan oleh KPM? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Guna ID delima atau CM adalah tidak dibenarkan menyertai mesyuarat majlis atau latihan yang memerlukan kehadiran guru. Guru sebab perlu menggunakan ID delima sendiri. Sebab apa? Sebab seperti mana yang saya maklumkan tadi, ID admin delima dan ID CM ini dia daftarkan bukan atas nama individu, bukan atas nama guru. Dia daftarkan atas nama satu CM satu sekian. Contoh begitu, kod sekolah. Contohlah. Cuma bila ID admin delima sendiri, kita ada keluar nama kita. Jadi ia lebih baguslah, ataupun sebab kita menyertai saja, bukan kita menghasil atau kita bukan buat program. Melainkan kita yang melaksanakan program tersebut, baru kita boleh gunakan ID CM sebagai host lah. Okey, yang 15, bolehkah ID CM ini diberikan kepada murid kerana ID ini mempunyai akses ke menu murid? Tak boleh. Seperti mana yang saya maklum tadi lah, sama ada guru atau murid, tak boleh menggunakan ID CM ini. Okey, ada pertanyaan? Sebelum saya meneruskan 10 slide ni. Tak ada ya? Cikgu Jai okey ya? Cikgu Jai? Saya suka dengan Cikgu Jai. Sebab lama tak buai dengan dia. Tak clear Cikgu Jai? Tak clear. Tak clear. Mungkin speaker kot. Okey, tak apa Cikgu Jai. Tak apa, saya teruskan. Okey, 16. Apakah guru yang punya peranan sebagai CM bertukar peranan? Okey, ini penting ya. Berpindah sekolah atau berhenti kerja? Sebagai contohlah admin, sebagai contohnya yang punya peranan CM ataupun guru-guru yang ataupun pentadbir yang kita bekalkan dengan ID CM tadi, sama ada dia bertukar peranan daripada GPK katalah jadi guru biasa semula ke, sebagai contoh guru data jadi guru biasa. Sebagai contohlah, ataupun admin dia jadi guru biasa atau berpindah sekolah atau berhenti kerja. Okay, apakah proses serahan tugas yang perlu dilakukan untuk memastikan kandungan sekolah tersebut boleh digunakan oleh warga sekolah? Jadi peranan ataupun tindakan yang perlu diambil ialah senarai pengurus kandungan dan nama guru yang megang ID perlu disimpan oleh pihak pengurus sekolah. Itu yang penting yang utama. Bila kita dah ubah ID, bukan ID, ubah password dan sebagainya, maklumat itu mesti dipegang oleh admin. Kemudian
Apabila guru sebut bertukar peranan, tukar sekolah atau berhenti kerja, admin sekolah boleh menukar password ataupun admin baru tukar password berdasarkan kelulusan oleh pengurusan sekolah dan memberi peranan itu kepada guru yang mengambil alih tugas tersebut. Maknanya macam kita sendirilah, kita boleh tukar password tu kepada password baru supaya maklumat yang ada dalam maklumat dalam ada dalam akaun admin tadi tidak disebar luas kepada luar lah pula kan. Sebab nanti walaupun dia bertukar, dia masih boleh buka. Cuma kita kena ubah password. Supaya dan ubah password, admin baru kena simpan lah. Jangan lupa pula. Sebab ada kes admin, saya tak sebutkan sekolah mana, bila bertukar dia bawa-bawa sekali dengan password, lupa lah. Jadinya agak sukar lah yang bila yang admin baru pegang, pegang ambil alih, dia agak sukar untuk menguruskan. Sebabnya saya melihat kementerian kebanyakannya menghantar maklumat derima ini kebanyakan dia hantar melalui admin, ID admin ataupun Gmail admin tadi. Jadi kalau kita lupa password dan sebagainya, dia agak sukar sekolah mendapatkan maklumat terus daripada kementerian PPD dan seterusnya lah. Okey. Ni nanti ni saya akan kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan lah, ataupun kalau tuan-tuan dan puan-puan buka drive yang saya kongsikan tadi, link drive tadi, di sini saya akan kongsikan juga. Ada tiga perkara yang tuan-tuan perlu maklum. Iaitu yang pertama, link kehadiran khusus. Jadi tuan-tuan dan puan-puan perlu daftarkan, laporkan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan menghadiri khusus kita pada hari ini melalui link yang saya kongsikan ini. Kalau nak singkat tu ada yang singkatan tu, https://bit.ly/sijil/gwfe. Jadi yang ni nanti kita akan keluarkan terus sijil digital lah kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ya, jadi pastikan maklumat yang diisi itu maklumat yang betul lah, nama yang betul. Ataupun kalau satu lagi dia ada peranan tu, ambil pilih peranan peserta, jangan pilih peranan urus dia ataupun jururatih, boleh nak isi tapi tak cantik lah. Jadi tu nanti kalau kita kesan tu, nanti dah tengok mana tulis jururatih tu, saya akan panggil jadi jururatih pula. Sebab peranan tu ada tiga peranan yang saya bagi tu. Ya, jadi pastikan isi maklumat yang saya perlukan tu lah. Okey, yang kedua adalah link soal selidik pelaksanaan Google kursus Google Workspace for Education kepada admin di lima sekolah. Sini satu link, ini perlu dilengkapkan selepas latihan dijalankan peringkat sekolah. Maksud link ini akan digunakan oleh admin selepas menerima latihan di peringkat daerah. Tuan-tuan dan puan-puan dipertanggungjawabkan untuk mengadakan latihan di peringkat sekolah. Audiennya ialah di kalangan guru-guru di peringkat sekolah tuan-tuan dan puan-puan. Dan masukkan maklumat latihan yang telah dilaksanakan melalui link soal selidik yang saya nyatakan di sinilah. Tujuannya ialah untuk rekod yang saya perlu simpan dan perlu laporkan ke peringkat kementerian. Sebab untuk maklumat semalam saya tengok dalam satu dalam email saya telah terimalah satu dalam bentuk saya Google Sheet. Laporan latihan. Dah minta lah, kementerian dah minta lah. Jadi mungkin lepas ini bila tuan-tuan isi, saya boleh mengisilah maklumat yang diperlukan oleh kementerian tadi. Kemudian yang ketiga, link maklum balas khusus Google Workspace for Education kepada admin sekolah. Yang ni dilengkapkan di akhir khusus ni. Jangan isi awal-awal ni. Maknanya di dalam link ni, maklum balas ni ialah, ini pun link yang dibina oleh kementerian. Kak kan? Kau senang kan? Ni kementerian. Jadi tuan-tuan perlu isi maklumat maklum balas dalam borang ataupun link yang saya kongsikan ni lah ya. Selepas akhir kursus ni lah supaya kita nak pasti mungkin ada beberapa kelemahan yang berlaku yang kita perlu tambah baik selepas ini, bagi memastikan maklumat yang disampaikan oleh JU nanti tuan-tuan dan puan-puan dapat menerima dengan sebaik mungkin lah, supaya tidak tertinggal dan sebagainya. Api dah saya ingat ada 30 slide lagi tadi. Upus Tian, terima kasih dah. Okay, jadi sebelum saya serahkan kepada JU kita untuk slot kita yang pertama, jadi saya buka dulu lah ya. Sekiranya ada pertanyaan ataupun ada perkara yang perlu saya bantulah tuan-tuan dan puan-puan sebelum saya serahkan kepada JU kita selepas ni. Jadi saya buka dulu. Ada? Tak ada ya? Cikgu Amir. Okey. Saya Cikgu Amir. Nak tanya tadi.
Lima. Okey. Tadi ada Cik Kamil terangkan perkara nombor 14 tadi. Jangan tak boleh siap. Saya nak penjelasannya lah. Okey. Sebab dia nyatakan kes tu ID dia 5 tu kita tak boleh guna bila kita menghadiri mesyuarat walaupun walaupun apa anjuran KPM kan. Okay. Jadi macam mana kalau contoh macam hari ni kita hadir sebagai kita hadir sebagai admin, kalau kita tak boleh guna ID dia, okey, terima kasih cikgu, cikgu Amir. Okay. Sebenarnya bukan tak boleh guna, dia boleh guna, cumanya untuk makluman ID dia 5 dia ID admin dia 5 dan IDCM ni kalau tuan-tuan lihat pada dia punya ID tu dia bukan atas nama pribadi je kan. Dia atas nama, kalau admin sekolah tu dia tulis apa, saya lupa ke sekolah dia macam ni? Sekolah desk code berapa kan. Kalau IDCM ni dia CM1 at begitu. Maknanya dia lebih kepada bukan secara bentuk pribadi. Contoh kalau cikgu Amir yang datang khusus, maknanya cadangannya ialah cikgu gunalah ID sendiri sebab dia merujuk kepada nama cikgu betul. Cumanya yang ni boleh guna sebenarnya tapi tak sesuai digunakanlah sebab dia guna atas nama sekolah. Melainkan boleh cikgu gunakan sebagai contoh meeting tu melibatkan pengetua guru besar atau beberapa guru, kita gunakan satu ID saja, orang lain semua boleh lihat. Contohnya kan, kita pasang tu dalam bilik mesyuarat. Maknanya yang lain mendengar menggunakan ID ni tak ada masalah lah. Tapi kalau cikgu datang admit khusus itu, bengkel itu secara individu, mana dicadangkan menggunakan ID sendiri. Ya, cikgu Amir? Boleh ya? Baik, jelas. Okey, terima kasih. Okey, yang lain ada pertanyaan? Puan. Ya, okey. Saya Puan Maizato daripada SMK Bukit Tinggi. Nak tanya okay. Latihan tu selewa-lewanya bila kita nak buat di peringkat sekolah tu? Okey, terima kasih cikgu. Okey. Jadi untuk makluman semua, latihan tu sebenarnya tidaklah kiranya habis ni terus cikgu nak buat besok. Maknanya minggu depan nak cuti kan, naik cuti esok pun tak apa, tak ada masalah. Yang penting apa maklumat yang kita sampaikan pada hari ini, cikgu dapat mendengar, dapat menerima dengan sebaik mungkin supaya dijadikan sebagai maklumat pentinglah untuk disampaikan kepada guru-guru. Okay. Untuk makluman semua, untuk bengkel ni saya pun akan rekod dan insyaAllah saya akan kongsikan dengan semua admin melalui link YouTube lah supaya jadikan sebagai panduan lah. Jangan pula jadikan link YouTube pula cikgu nak, contoh cikgu hadirkan bengkel dekat sekolah, okey sila lihat link YouTube ini. Jangan begitu pula. Jadi benda tak menarik supaya ini sebagai panduan kepada admin bagaimana mengendalikan bengkel di peringkat sekolah nanti. Jadi saya cadangan saya ialah naik cuti sekolah nantilah. Boleh cikgu ya? Supaya cikgu dapatkan maklumat yang jelas dulu pada hari ini dalam seminggu dua. Okey. Mana kalau bolehnya lewatnya sebelum tahun baru tahun depan lah. Itu cadangan saya. Boleh ya? Okey, terima kasih. Okey, ada soalan lagi? Cik Nurul Nadia ni tak percaya, tak sabar dah nak berkongsi maklumat dengan cikgu-cikgu ni. Taklimat secara taklimat kepada guru tu melalui bersemuka ke ataupun kita boleh buat melalui online je? Okey, terima kasih. Cikgu Naim eh? Okey. Cadangan saya boleh sama ada bersemuka ataupun cara talian ataupun kedua-duanya sekali. Dalam soal sendiri pun saya ada nyatakan tu. Maknanya mungkin ada setengahnya boleh bersemuka buat sekali kan, macam hybrid kan. Boleh, tak ada masalah. Yang penting latihan perlu dilaksanakan di peringkat sekolah masing-masing. Ya Cikgu Naim? Okey. Ada lagi? Okay. Kalau tak ada soalan, jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua, khususnya kepada JJU saya, kemudian kepada semua guru-guru admin di lima sekolah. Jadi insyaAllah saya mendoakan mudah-mudahan bengkel kita pada hari ini dapat perjalanan yang baik dan lancar insyaAllah, dan saya mengharapkan semua admin di peringkat sekolah dapat mengikuti bengkel ini dengan sebaik mungkin lah ya. Kalau istilah kat orang kampung saya kata jangan culah. Jangan culah ni maknanya kalau ada perkara yang tak jelas, bertanya kepada admin ataupun kepada JU supaya maklumat itu dapat disampaikan dengan sebaik mungkin kepada semua guru-guru di sekolah. Jadi saya rasa itu saja daripada saya. Yang baik itu datangnya daripada Allah SWT, yang buruk itu atas kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya kelemahan dari sudut penyampaian saya sebentar tadi. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua guru-guru ataupun admin untuk the 5 daerah Bentong. Okey, jadinya orang kata apa, saya take over lah untuk sesi pada hari ini. Okey, sebelum saya meneruskan, saya perkenalkan dahulu diri saya. Nama saya ialah Nurul Najwa. Saya berkhidmat di SK Kampung Syafi'i Bentong Pahang. Di cikgu-cikgu boleh panggil saya Cikgu Nurul lah kat sini. Okey, seperti mana yang dimaklumkan oleh Encik Kamil tadi, untuk bengkel kita pada hari ini, maksudnya ada 5 lah penerangan yang mana kami akan memberitahu kepada guru-guru semua. So kalau tengok di skrin sekarang ini, yang pertama iaitu brief introduction on Google Workspace for Education telah diterangkan oleh Encik Kamil tadi. Kemudian yang kedua, Google Meet akan disambung oleh saya. Google Classroom akan disambung oleh Cikgu Sna. Google Workspace Collaboration akan disambung oleh Cikgu Su. Dan yang terakhir iaitu Teacher Center akan disambung oleh saya. Okey, sebelum saya bermula, okey, suka untuk saya ingatkan bahawa sesi bengkel pada hari ini, orang kata apa, kata mudahnya, ia hanyalah sekadar pemberitahuan apa yang terkini ataupun apa yang dah diupdate dalam kita punya ID The 5 itu untuk makluman para-para admin, supaya nanti para-para admin boleh sampaikan kepada guru-guru di sekolah. So orang kata apa, nanti tiba-tiba kenapa ada button ni, so macam orang kata apa, kita tahu sebab sesuatu aplikasi ataupun sesuatu apps yang dibangunkan, dia akan melalui proses perkembangan. Dia akan ada sentiasa orang kata apa, perbaikanlah. Mungkin kalau dulu, pada awal-awal dulu, Google Meet tidak ada fungsi recording. Kemudian pihak Google dah upgrade lah, dah ada fungsi record untuk guru-guru. Okay. Jadinya saya terangkan dahulu. Okey. Sekejap ya, saya ambil slide saya Google Meet. Okey. Kalau cikgu ada sebarang persoalan, boleh je terus onkan mikrofon dan terus boleh ajukanlah kepada saya. Okey, sebentar ya. Okey, baik. Untuk slot Google Meet, okey, adalah beberapa orang kata apa new features yang terbaru yang telah pihak Google ataupun pihak Awan Tech dah orang kata apa dah kemaskinilah kat sini. Okey, yang pertama kalau tengok di skrin sekarang ini iaitu enable large meeting. Okey, kalau dulu pada awal-awal yang dahulu ID kita hanya boleh memuatkan seramai 100 peserta ataupun 100 individu. Kemudian telah di-upgrade kepada 250 individu. Dan terkini iaitu kita boleh dalam sesi Google Meet ni, dia boleh memuatkan seramai 500 orang. So orang kata dalam populasi yang agak besar, orang kata apa, cikgu-cikgu bolehlah, maksudnya dah tahu dekat Google Meet ni sekarang dah boleh 500 orang. Jadi cikgu-cikgu boleh manfaatkan, boleh gunakanlah untuk kegunaan PDPC ke ataupun untuk kegunaan program-program sekolah. Nak buat meeting ke, boleh guna Google Meet. Okay, kemudian dekat Google Meet juga kita boleh ambil kehadiran. Jadi cikgu-cikgu dah tak perlu nak kena install apa add-on ke, nak kena download ke dia punya apa installer ke, dah tak perlu. Sebab sekarang ni dalam Google Meet dia dah ada dah fungsi attendance. Dan dia lengkap dengan masa bila seseorang tu dia masuk, bila dia keluar, berapa tempoh durasi yang dia hadir sepanjang Google Meet itu berlangsung. Okay, kemudian juga fungsi adanya breakout room. Breakout room ni dia fungsi macam kita memecahkan. Contoh kalau di sini saya tengok kita ada seramai 62 orang. Jadi kalau contoh kalau macam saya nak buat sesi berkumpulan ke, mungkin saya boleh pecahkan. Saya nak buat empat kumpulan.
Jadi saya sebagai host, saya boleh tentukan siapa yang berada di kumpulan satu, siapa di, yang di kumpulan dua, tiga maupun di kumpulan empat. Jadi dia sesuai lah kalau macam cikgu nak buat sesi perbincangan ke, PLC ke, menggunakan kaedah breakout room. Okay, kemudian juga dekat Google Meet ni di adakan fungsi Q&A dan juga poll. Jadi macam cikgu-cikgu kan macam selalu kalau macam kita nak dapatkan feedback dengan murid, kita akan macam okey, cikgu nak tanya ni, tapi macam anak murid kesenyap je kan. Jadi kita boleh gunakanlah fungsi Q&A ataupun poll. Mungkin kalau kita ada anak murid yang bersifat orang kata macam senyap kan, yang introvert, so kita boleh gunakanlah Q&A ni dan juga poll lah. Mungkin kalau nak dapat survey secara direct on that spot kan, boleh guna Q&A kan ataupun pun. Okey, yang terbaru juga adanya fungsi get dine-in. Contohlah kan, cikgu dah create satu ID meeting Google Meet ni. Cikgu dah kata dah sebar luaskan link, tapi mungkin ada ketika itu ada seseorang ni yang dia tak dapat nak access. Mungkin di tempat dia tak ada line internet ataupun berlakunya gangguan dan sebagainya. Jadi dia boleh hadir menggunakan phone. Jadinya kira dia ni dia tak akan nampak muka cikgu-cikgu, tapi dia hanya akan mendengar audio saja. Macam kita tengah on the call kan, hanya mendengar fungsi audio semata-mata. Okey, kemudian juga adanya fungsi live caption. Maksudnya keluarkan subtitle lah, tapi subtitle ni kalau bahasa Melayu tu dia orang kata apa, kita kena bercakap menggunakan bahasa baku, baru dia boleh detect lah kat situ. Okay, kemudian juga kita boleh decide, maksudnya peserta ataupun individu yang mengikuti bengkel kita ataupun yang mengikuti sesi Google Meet kita ni, kita boleh sama ada nak hide, sama ada kita tak nak benarkan mereka bercakap, kita tak nak benarkan mereka type ke, tak nak benarkan mereka share screen ke, kita boleh kita boleh off kan button itu. Okey, yang terbaru juga, okey, selalunya situasi kenapa orang jarang ataupun selalu macam orang macam cakap Google Meet ni, kalau buat Google Meet nanti kalau kita dalam populasi yang ramai, tiba-tiba ada orang onkan mikrofon, so dia akan mengganggu audio, ataupun kalau cikgu-cikgu mengikuti bengkel ke ataupun meetings sekolah ke kan, cikgu kena ulang macam minta cikgu A untuk offkan mikrofon ya, minta cikgu B untuk offkan mikrofon. So cikgu akan keep ulang-ulang kan, kini macam dia akan mengganggu kelancaran majlis. Jadi dekat Google Meet telah diadakan fungsi mute mute all. So kalau cikgu-cikgu dengar bunyi-bunyi audio yang macam mengganggu cikgu tu, jadi cikgu-cikgu boleh mutekan semua peserta. Maksudnya hanya cikgu saja yang bercakap dekat situ. Okay, seterusnya ini ialah penerangan tentang breakout room. Okay, kat sini lah breakout room yang macam mana saya terangkan tadi. Okay, beberapa breakout room ni kita boleh buat sebanyak 100 room. Contohlah kan kita ada 500 peserta kan. Okay, kemudian kita nak buat satu bilik tu ataupun satu room tu ada 100 orang. Ataupun kita nak buat 100 room. So kita boleh pecahkanlah kat situ 500 peserta bahagi dengan 100 room. Tapi untuk maklumat cikgu-cikgu, breakout room dalam Google Meet ni kita boleh buat sebanyak 100 room. Berapa ahli dalam breakout room dia tak ada masalah lah. Maksudnya cikgu sebagai host boleh tetapkan berapa bilangan cikgu. Okey, dan juga dekat breakout room juga dia ada orang kata apa, masa lah. Masa contoh macam cikgu tetapkan okey sesi perbincangan ni berlangsung selama 5 minit contoh. So cikgu boleh tetapkan 5 minit. Jadi bila dah habis 5 minit nanti semua orang yang dah berpecah tu dia akan semua kembali semula kepada Google Meet yang asal. Tetapi dalam backup room kita tak boleh record backup room. Dia hanya boleh fungsi ataupun fungsi recording tu hanya boleh kalau kita record untuk Google Meet yang keseluruhan sahaja.
Okey, seterusnya juga kat sana yang mana saya terangkan tadi yang kata kalau kita nak offkan apa, nak offkan kita tak nak orang kata apa ahli gemik kita ni macam share screen ke, selalu kalau macam saya selalu guna istilah rampasan kuasa kan, tiba-tiba tengah share screen tiba-tiba ada orang pergi share screen dia kan. Jadi cikgu-cikgu boleh matikan fungsi share screen ke, kalau macam cikgu tak nak duknya menyembang dekat chat kan. Jadi cikgu boleh matikan fungsi chat dekat situ. Okey, tu nama dia fungsi host control dekat situ. Okey, seterusnya yang terbaru juga daripada Google Meet iaitu cikgu-cikgu boleh lantik co-host. Co-host ni maksudnya macam ni. Contohlah kan, selalu dekat Google Meet ni kadang-kadang kalau kita masuk menggunakan contohlah kan macam bengkel kita pada hari ini, Encik Kamil dah set kan Google Meet ini menggunakan ID MOE. Jadi siapa yang nak masuk menggunakan ID MOE, kalau dia klik kepada link Google Meet tu dia boleh auto masuk. Tetapi jika ada orang ataupun individu yang dia nak masuk Google Meet ni tapi dia gunakan ID lain, contoh dia menggunakan ID Gmail lah ataupun mana-mana ID lain, jadi host kena klik admit, barulah individu itu boleh masuk. Jadi mungkin kalau masa tu kita tengah present ke apa benda kan, jadi macam kita tak sempat kita nak nak tekan admit tu, jadi kita boleh hantik lah macam co-host ni umpam macam pembantulah kiranya kan, pembantu dekat situ. Mungkin kalau dalam situasi cikgu mengajar secara PDPC, mungkin cikgu boleh hantik co-host cikgu sebagai ialah ketua kelas cikgu. Jadinya mungkin dia boleh membantu, mungkin tengah-tengah cikgu tengah mengajar tu ada anak murid yang mungkin dia dia onkan mic ke kan, kira macam dia mengganggu audio, audio. Jadi co-host boleh bantu untuk mutekan semua orang. Okey, co-host dan juga host fungsinya sama. Maksudnya dia akan dapat akses sama macam host. Host ni ialah mereka yang create link ini. Jadi sesiapa yang dilantik sebagai co-host, dia akan dapat fungsi yang sama macam host. Okey. Okey, seterusnya juga dekat Google Meet ni ada fungsi boleh angkat tangan. Jadi mungkin kalau cikgu ada sebarang persoalan yang mana cikgu nak utarakan ke, cikgu boleh angkatkan tangan cikgu lah dekat situ. Okey, kalau contohlah kan cikgu, contohlah ada 5 orang tengah angkat tangan dan dia akan keluar list tau. List tu dia ikut siapa dulu yang angkat tangan. Mungkin cikgu A dulu, cikgu B, cikgu C, cikgu D. Jadi mungkin kalau cikgu-cikgu ni ada sebarang persoalan, dia akan macam ikut queue lah kiranya kan. Cikgu A dulu, habis cikgu B, cikgu C, sampailah cikgu yang terakhir. Okey, seterusnya juga ialah multi pinning. Okey. Selalu kan kalau dekat Google Meet ni selalu orang akan cakap, saya tak nampak lah slide, saya tak nampak lah muka dia tengah bercakap sekarang ni. Jadi cikgu-cikgu boleh pin kan muka orang tu. Dan yang paling best sekali, cikgu boleh buat dia multiple. Contoh macam cikgu nak, contohlah kan macam cikgu nak pin muka saya sekarang ni kan. Jadi cikgu boleh klik pada muka saya tu ada button pin. Klik pada button pin. Kemudian cikgu nak tepi tu ada slide, penangan ni. Jadi cikgu boleh buat dua-dua, sebelah menyebelah. Okey, seterusnya juga iaitu video log. Okey, kalau kita menggunakan pautan telesidang sama ada Google Meet dan dan seakatan dengannya, okey, dia akan makan bandwidth. Bandwidth ni maksudnya ialah kuota internet cikgu-cikgu. Okay, jadinya selalu kalau kita buka video dia akan tarik banyak sikit. Tapi kalau macam cikgu off video dia akan kurang sikit, dia tarik bandwidth tu. Jadi host boleh tutupkan semua orang punya video kamera. Jadi cikgu-cikgu tak akan nampak lah. Macam selalu kan kalau macam kita buat Google Meet ni mungkin orang kata macam audio tersekat-sekat lah kan. Mungkin salah satu faktor tu sebab dia onkan video kamera. Jadinya kalau kita onkan video kamera, dia akan tarik bandwidth yang agak besar juga lah kat situ. Jadi macam host nak nak semua dengar. Jadi host boleh lockkan, boleh offkan video kamera semua orang. Okay. Okay, yang seterusnya iaitu adanya safety control on mobile. Maksudnya
seperti mana yang saya terangkan tadi ialah paparan jika kita akses Google Meet ini menggunakan laptop. Tapi ketahuilah cikgu-cikgu bahawa fungsi yang sama juga cikgu boleh buat dekat telefon. Okey, kenapa saya cakap macam ini? Sebab selalunya kalau di handphone ni dia macam terhad tau. Mungkin ada yang ada di laptop tapi dia tak ada dekat dekat handphone. Dan sekarang ni dia sama. Apa yang cikgu, apa saya terangkan tadi fungsi-fungsi itu, cikgu boleh juga akses hanya menggunakan telefon. Jadi lepas ni dah tak ada isu macam alamak yang tu kalau nak online Google Meet ni kena guna laptop je. Tak, dekat handphone pun dah sama seperti kita akses menggunakan komputer ataupun laptop. Okey, seterusnya. Okey, ni yang terbaru dekat Google Meet. Okey. Kalau kita nak share screen kita, kita boleh boleh share screen sambil kita tengok audience kita. Ini selalu orang akan tunjukkan tip and trick dia kalau macam cikgu present menggunakan apa PowerPoint kan. So cikgu kena tickkan button apa browser. Kemudian barulah cikgu bernampak satu tepi ni slide, tepi ni audio. Maksudnya sama cikgu present sambil cikgu nampak audience cikgu kan. Yang tu kalau gunakan yang offline, maksudnya contoh macam PowerPoint. Tapi ketahui juga dekat Google pun dia dah ada dah fungsi ni. Maksudnya sambil cikgu present tu, sambil cikgu boleh nampak audio cikgu. Macam saya sekarang ni kan, sambil saya present, sambil saya nampak muka-muka cikgu. Saya punya screen ni ialah berada di sebelah-sebelah. Nanti saya akan tunjukkan cikgu dekat mana nak klik button tu. Okey, seterusnya juga iaitu okey, public live streaming. Okey, kalau nampak dekat bahagian atas ni kan, dekat bahagian atas kiri ni dia cakap launch beta later this year. Later. Maksudnya fungsi ini akan diaktifkan tetapi dia secara berperingkat. Dan seperti mana yang dimaklumkan oleh Cik Kamil tadi, ID admin sekolah dan juga ID CM yang 8 ID tu nanti akan adalah fungsi live streaming. Okey, fungsi live streaming ni maksudnya ialah contohlah kan kalau macam cikgu buat mesyuarat PIBG ke kan. Okey, mungkin yang join secara dalam Google Meet ni mungkin hanya warga sekolah saja, cikgu-cikgu ke AKP kan. Kemudian cikgu nak bagi pula kepada penjaga kan untuk tengok secara live. Okey, cikgu boleh bagi live saja, bagi live Google Meet tu. Maksudnya tanpa cikgu nak kena buat apa StreamYard lah, apa OBS lah, nak kena linkkan, nak kena channelkan pula kepada banyak apps kan. Jadi cikgu boleh guna live streaming saja. Tapi untuk saya nak ingatkan semula, fungsi ini akan diaktifkan tetapi secara berperingkat. Okey, dan yang best sekali, okay, selalu macam fungsi ni dulu dah ada dulu dalam Google Meet tapi dia ikut domain. Contoh macam saya kan, macam sekarang ni kita masuk Google Meet ni menggunakan domain MOEDL. Dan kalau saya buat live streaming pun hanya sesiapa yang dia ada ID MOE saja yang dapat tengok live streaming ni. Tapi kini pihak Google ada dah open. Contoh saya buat Google Meet, saya menggunakan ID MOE, kemudian saya publishkan link live streaming tu. Okey, browsers kemudian sesiapa saja dapat tengok kepada live streaming tersebut. Okey. Alright, yang terakhir iaitu okey, sebagai admin juga kita boleh endkan meeting untuk semua. Jadi kita tak perlulah kita nak tunggu semua orang tekan left ke kan, tak perlu. Jadi contoh kalau meeting dah habis, cikgu boleh terus endkan for all. Jadi semua orang akan automatik terkeluar daripada Google Meet. Jadi cikgu sebagai host kan, cikgu dah tak perlulah nak kena tunggu seorang-seorang keluar kan. Cikgu boleh terus endkan ataupun boleh tutupkanlah Google Meet ini. Alright, so habis penerangan ni. Okey, sekarang ni saya akan tunjukkan penerangkanlah ataupun contoh untuk orang kata apa, untuk setiap yang saya maklumkan tadi kepada cikgu. Sekejap saya share screen sekejap. Sekejap. Ok.
Okay. Alright. Yang saya share screen. Saya ambil entire screen ya supaya cikgu nampak. Alright. Sekejap. Nampak tak? Okay. Okay. Okey, baik. Yang pertama tadi kan iaitu fungsi dalam Google Meet ni kita boleh memuatkan seramai 500 orang peserta. Okay. Jadi kita nak tahu dekat mana bilangan yang dah join kita punya Google Meet ni, cikgu boleh tengok dekat bahagian sudut bawah kanan nombor 4. Okey, 1, 2, 3, 4 ni yang show everyone dekat sini. Dalam macam sini, tertulislah jumlah seramai 65 orang. Okey, kemudian dekat mana kita boleh ambil kehadiran tu. Okey, bila cikgu dah endkan meeting ni, cikgu automatik akan dapat satu salinan attendance dekat cikgu punya email. Dia lengkap dengan siapa nama ataupun siapa username ID itu, bila tarikh dan masa dia attend dan juga bila tarikh dan masa dia left daripada Google Meet ini. Lengkap dengarlah duration dia, berapa lama dia stay dalam Google Meet ini. Dan attendance tracker tu cikgu boleh tengoklah bila cikgu dah habis meeting, dia akan automatik dihantar dekat cikgu punya email cikgu. Okay. Alright, seterusnya tadi ialah fungsi breakout room. Okay, dekat mana nak dapatkan breakout room tu? Okay, cikgu klik pada bahagian sudut bawah kanan. Dua dari kanan yang gambar apa? Segitiga, petak dengan bulat tu, iaitu activities tu. Okay, nampak tak dekat bahagian sini ada pilihan. Ada 5 pilihan, iaitu breakout room, poll, Q&A, recording dan juga whiteboard. Okay, so kalau macam cikgu nak menggunakan fungsi breakout room ialah maksudnya cikgu pecahkan ahli cikgu ni mungkin dalam satu masa yang cikgu tetapkan. Kemudian kalau dah habis masa tu, semua akan kembali semula kepada Google Meet yang asal ni, yang apa kata, yang main dia kat sini. Okay, contohlah kan saya klik pada backup room ni. Okay, backup room ni. Saya klik pada backup room kat situ. Contohlah saya nak set backup room. Contoh saya nak set sini ada 5. Okay, 5 eh. Okay, lepas tu timer sini saya nak selama mungkin saya nak sini mungkin selama okay 2 minit contoh eh. So saya tekan okay. Kemudian saya tekan sini open room. Yeah. Lagi satu minit. Saya ambil dah. Okey, cikgu-cikgu. Itulah fungsi backup room. Okey, kita tunggu lagi boleh 5 orang ni. Lagi, okey, tunggu sekejap. Jadi, itu ialah
macam mana backup room berlangsung. Jadi bila saya dah pecahkan cikgu-cikgu tu, so cikgu-cikgu boleh onkan mikrofon, boleh share screen, boleh buat sesi perbincangan ke kan dalam ahli kumpulan cikgu. Okey cikgu-cikgu? Right, kita tunggu lagi, baru 60 orang. Satu, tadi ada 62 kan? Okey, seorang lagi. Tadi, oh lupa, tadi saya tadi, saya share screen tadi kan? Okey, jadi ya, itu adalah fungsi backup room. Jadi lepas ni cikgu dah tahu dekat mana nak klik. So macam mana experience merasa berada dalam backup room, macam itulah keadaan dia. Okey cikgu-cikgu? Okey, seterusnya tadi fungsi kita boleh mute semua peserta. Okey, boleh tak kalau saya minta semua cikgu untuk onkan mikrofon kejap? Okey, onkan je mikrofon. Alright, onkan. So dengar tu macam banyak value kan? Macam saya cakap ha. Jadi saya ada lagi. Okey, mute okay, nampak tak? Saya boleh mutekan all kat situ. Itulah fungsi mute all. So dekat mana nak mutekan semua orang? Okay, mungkinlah kan, mungkin waktu dia join Google Meet tu mungkin dia terlupa dia nak apa, dia nak tutupkan mikrofon kan, dia macam dengar bunyi audio apa benda kan. Jadi kita boleh tekan mutekan semua orang. Okay, nak tekan kat mana? Okay, tengok dekat bahagian bawah kanan nombor 4. 1, 2, 3, 4 yang gambar show everyone tu. Okay, dia ada fungsi mute all. Cikgu boleh mute ke lah semua orang kat situ. Okay, alright, seterusnya ialah fungsi apa, fungsi apa tadi, fungsi host control. Yang mana saya malamkan tadi, contohlah cikgu tak nak ada orang panggil apa, rampasan kuasa kan. Tiba-tiba tengah present kan, tiba-tiba ada orang pula pergi share screen kan, dia punya slide tu kan. Jadi macam cikgu macam cikgu confirm dah macam mak, kenapa ni kan cikgu pun dah cuba kan. Jadinya macam jangan risau cikgu, benda boleh settle lah. So cara dia lah, okay, mesti ada cara dia macam mana. Okay, tekan kepada button yang ni, yang gambar bawah kanan yang paling yang pertama sekali, yang ada gambar macam apa, mangga tu. So tekan situ, itulah host control. Okay, ada kat sini, sekejap saya tekan situ. Okay, ada fungsi sini, ada fungsi ni, view all host control. Tekan situ, okay, nanti cikgu-cikgu akan tengok tau, sekejap view all host control. Nanti cikgu-cikgu akan tengok sini, sini kan ada fungsi sini, let everyone share their screen, send chat message, turn on their microphone, turn on their video. So kalau macam cikgu nak benda tu ada, so cikgu boleh allowkan lah fungsi tu. Kalau macam cikgu tak nak, tiba-tiba ada orang pergi berlaku apa, rampasan kuasa kan. So cikgu boleh tutupkan fungsi share screen. Jadi semua orang tak akan dapat share screen. Okay, contoh macam cikgu tak nak apa semua orang bercakap, dah senyap je. So cikgu boleh tekan off kan microphone. Okay, macam tadi kan, ada fungsi yang mana kita nak offkan video orang kan, video peserta. So sini ada fungsi turn on dia video. Kalau macam turn on ni maksudnya kita semua orang boleh buka kamera kan. Kalau macam kita tak nak, so kita boleh offkan fungsi ini. Okay, selalu orang akan tanya, contohlah kita ada fungsi yang mana kita dah on, kemudian kita off kan. Boleh tak kalau macam tiba-tiba kita nak on kan semua ke, nak off kan dia ke secara tiba-tiba? Jawapannya ialah boleh. Cikgu boleh on kan, cikgu boleh off kan dia, tak ada masalah. Okay, dia akan sync secara automatik. Sync tu maksudnya lah dia akan selari. Contoh saya tutupkan fungsi share dia screen. Jadi sekarang saya tutup pukul 10:03 pagi ya cikgu-cikgu. Dan sekarang juga dekat cikgu punya paparan pun secara scene lah. Scene adalah apa, secara sama selari dengan cikgu pun tak boleh nak share cikgu punya screen. Okay, so saya allowkan balik. So cikgu dah dapat share kan cikgu punya screen. Contohlah macam selalu, kalau macam saya lah selalu, saya akan gunakan fungsi host control ni bila saya mengajar waktu PDPR hari tu kan. So saya akan tutupkan. Kadang-kadang ni macam saya mengajar prasekolah kan. So saya punya anak pro tu kadang macam dia pergi
tangan dia gatal lah tangan dia, dia nak klik sini kan. So tak payah kita off kan kat situ. Ataupun kalau macam saya buat bengkel online ke apa benda kan. So saya akan off kan supaya untuk apa, supaya berlakulah kelancaran kepada kita punya program tu. Okay. Alright. Okay, seterusnya tadi ada fungsi, okay, fungsi saya nak pinkan muka orang. Okay, contohlah saya nak pinkan muka orang eh. Contohlah saya nak pin muka apa ni, Muhammad Mustaqim ni kan. So ada button pin ni. So saya boleh pinkan muka dia. Kat sini. Alamak, dia tak on camera eh. Okay. So kat sini lah. Kat sini. So boleh nampak lah. Sekejap eh. Nampak tak? So sekarang ni saya punya paparan saya, walaupun saya sedang share screen, tapi saya boleh pin kan muka Cikgu Muhammad Mustaqim ni. Kalau macam saya dah tak nak tengok muka dia dah, so saya boleh unpin kan sini. Ada gambar unpin kan dekat situ. Okay, so cikgu boleh lah. Sambil-sambil saya tukar ni, sambil-sambil tu cikgu boleh je try kan. Boleh je macam nak pin muka cikgu ni ke, boleh, tak ada masalah. Okay, seterusnya iaitu fungsi tadi dah tunjuk. Okay, fungsi yang terakhir iaitu macam mana kalau macam saya nak share direct kan. Macam mana yang saya terangkan tadi. Selalu kalau macam kita present, kita share kita punya screen tu, kita akan risau kita tak akan nampak muka audience kita. Kalau audience kita tengah type dekat chat ke, kita tak akan nak dapat. Dan kita tak nak lah macam kena masuk 2-3 device kan. Masuk handphone, tab lagi, laptop lagi kan. Ni tak perlu cikgu. Okay, setiap kalau macam saya punya konsep lah, okay. Setiap sesuatu masalah tu akan dibantu oleh Google. Macam tu lah, okay. So, okay, saya tunjuk cara dia. Macam mana kalau macam kita nak share direct screen kita, tapi pada masa yang sama kita boleh tengok audience kita, boleh baca dekat ruangan chat. Okay cikgu, dah bersedia nak tengok tip and trick dia? Okay, kalau dah sedia mungkin boleh angkatkan tangan ke, raise hand ke, on kamera mikrofon ke kan, supaya lah sesi duhala sikit. Okay, hey, cikgu Nazri, cikgu Aina Bila. Okay, meh saya tunjuk tip and trick dia, okay. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu kan. Okay, meh cara dia. Okay, yang pertama sekali, contohlah macam selalu kita akan buat bahan, kita akan simpan kat mana? Simpan dalam Google Drive kan. Right, contohlah ni saya punya Google Drive saya. Sekejap eh, loading pula. Okay, Google Drive saya kejap eh cikgu. Loading kejap eh. Okay, contohlah saya nak share slide tadi, yang slide yang untuk perbentangan bengkel hari ni kan. So saya buat tadi menggunakan Google Slide. Okay. Ni saya klik pada Google Slide ni. Okay, sekejap eh. Saya klik pada Google Slide ni. Okay. Sekejap. Okay. Alright. Okay. Cikgu nampak. Okay, sekarang ni saya nak minta cikgu. Okay, semua zoom sikit. Okay, kita tengok ramai-ramai. Okay, dekat bahagian atas kanan ni selari dengan ikon email saya. Macam ni kan? Yang gambar saya ni. Ni kan? Ini saya punya email. Okay. Tengok dekat bahagian atas kanan. Okay. Yang pertama ni ialah gambar DP kita lah, gambar kita punya profile kita. Yang kedua ialah button share. Yang ketiga ialah button slideshow. Yang keempat ni macam ada button arrow ke atas tu. Okay, kenapa saya tak galakkan cikgu-cikgu untuk tekan slideshow? Kalau tekan slideshow, dia akan pergi kepada full screen tau. Full screen. Cikgu tak akan nampak muka audience cikgu. So, kita tekan kepada yang button yang ni, yang nombor empat ni, yang arrow ke atas tu. Contoh eh, tengok eh, saya tekan kepada yang arrow ke atas tu, present to a meeting kan. Saya klik situ, dia akan keluar seperti ini. Sekejap eh cikgu, loading sikit. Okay. Dia akan keluar. Okay. Macam ni kan, present to a meeting. Okay, present using a meeting code lah. Kalau macam ni kan. Okay, sekejap. Ni sebab saya masuk guna aircon lain. Saya tukar aircon jap. Nanti saya masuk guna aircon PPD jap eh. Cikgu, saya tukar aircon jap. Okay, sekarang ni saya dah masuk guna aircon PPD. Kita tengok eh.
Okey. Nanti cikgu jangan pelik-pelik kenapa saya gunakan VD ya? Sebab saya bengkel pada hari ini saya pinjam laptop Encik Kamil. Okey. So Encik Kamil VD kan? Okey, jangan pelik-pelik kenapa saya gunakan VD kan? Okey, cikgu. Okey, jap eh. Okey, tadi kan saya sempat terang tadi kita tekan kat mana? Tekan yang button yang ada anak panah ke atas tu, yang tepi slideshow tu. Jap eh. Jap. Okey, tekan sini kan. Okey, tekan yang sini. Okey. Dia akan keluar seperti ini. Jap eh. Jap eh cikgu. Biasalah cikgu. Cikgu. Okey, sama-sama tu. Okey, jap ya cikgu eh. Okey, nampak tak? Dia akan keluar macam ni. Present tag to a meeting. Jadi tekanlah, kita tekan yang tutup pula. tekan kepada present tag to a meeting. Okay, so dia akan keluar macam ni. Share now. Okay. Okay, dekat sini cikgu boleh pilih lah. Cikgu nak tekan dia entire screen ke, ada tab ke, window ke, entire screen kan. Okay, lepas tu pula selalu kan, selalu isu dia ialah bila kita share screen kadang macam alamak, contoh ada bunyi audio. Tiba-tiba selalu isu orang akan cakap alamak kalau dekat Google Meet confirm laku isu audio tak dengar. Tapi cikgu jangan risau, okey? Google ada penyelesaian dia, okey? Dia dah, cikgu tak perlu risau fungsi audio tu insyaAllah lah sebab dia akan, dia dah automatic tick kan yang ni, bahagian bawah ni. Dia dah tick kan, share tag audio, okey? Contohlah kan, saya nak tekan lah sini gambar ni, yang slide ni kan. So saya tekan lah, saya tekan je share kat situ, tekan je share. Okey, dia akan keluar seperti ini kan. Okey, sekarang saya tanya pada cikgu-cikgu. Macam mana dekat paparan skrin Google Meet cikgu? Mungkin boleh onkan mikrofon ke? Macam mana dekat paparan skrin? Nampak apa? Nampak tab. Nampak tab kan? Okey, tapi bukan full screen kan? Dia hanya bukan. Macam bukan kan? Okey, jadi cikgu boleh je tekan slide show ataupun saya tekan je slide show. Okey. Dia akan keluar sama macam kalau macam cikgu pernah tengok kan orang share how to present PowerPoint while you online Google Meet eh. Tapi pada masa sama dapat juga tengok audio peserta kita kan. So sekarang ni cara dia bila dah keluar macam ni, tengok eh sini eh. Ini ialah saya punya slide PowerPoint saya. Okey. Ni ialah saya punya Google Meet saya. Okey. Dia berbeza tab. Okey, jadi sekarang ni saya alamak dia tak akan nampak sebab saya tak tekan share screen kan. Okey, tak apa. Macam ni eh. Okey. Mana nak tunjuk share screen ni? Ya, entire screen eh. Sekejap, sebab saya dah tekan stop sharing. Okey, sekejap saya share entire screen saya. Mana nak tunjuk eh? Sekejap. Eh, ni stop presenting. Okay, saya tunjuk cara dia macam mana eh. Okay, yeah, saya share semula saya punya entire screen supaya cikgu-cikgu nampak macam mana dia punya kaedah dia kat situ. Okay. Right. Okay, sekarang ni ialah paparan Google Meet saya kan. Okay, tengok eh. Ni ialah tab Google Meet saya. Okay, ni ialah tab saya punya apa? Slide tadi. Jadi macam mana kita nak bagi dia macam berada sebelah menyebelah kan? Sambil cikgu present, sambil cikgu boleh nampak audien cikgu, boleh baca kalau ada orang tak dekat ruangan chat kan? Okay. Tip dia ialah cikgu tab yang slide ni, cikgu tarik dia keluar. Tarik keluar macam ni. Okay. Kemudian cikgu boleh minimaskan saja. Dan cikgu tekan dia cikgu punya Google Meet tadi. Dan cikgu sharekan semula cikgu punya ni tadi. Nampak tak? Sebab macam ni. Satu ni saya punya slide presentation tu.
tepi ni saya boleh nampak muka audience, saya boleh tengok dekat ruangan chat dan sebagainya dekat situ. Okey, dan jadinya cikgu sambil cikgu present, cikgu hanya klik sini, hanya klik saja. Ah, dekat situ. Okey, cikgu boleh tangkap tak? Tip and trick dia. Boleh tangkap tak cikgu? Boleh tangkap tak? Ke perlu saya ulang semula ke macam mana ke? Cikgu? Ah, apa ni? Mohon slow sikit. Saya laju sangat ke? Saya minta maaf. Tak apa cikgu. Sesi ni dirakam. Okay, nanti cikgu boleh ulang tayang semula tengok kan kat situ. Okay cikgu-cikgu. Alright. Saya rasa itu sahaja perkongsian tentang Google Meet daripada saya. Dan saya harap cikgu-cikgu jelas tentang apa fungsi-fungsi ataupun update terkini daripada Google dalam kita punya ID D5 kita. Dan saya pun sebagai Google trainer, so saya pun nak cakap lah, maksudnya ada kelebihan kalau kita menggunakan ID D5 berbanding ID personal. Kenapa? ID personal kita ni ialah ID yang percuma. Dia ada fungsi-fungsi yang mana tak ada dalam ID dalam personal. Okey cikgu-cikgu, bila saya sebut ID personal, ID personal ialah yang nenek-nenek alias Gmail. Gmail tu ialah personal. Kalau cikgu buat alias macam contoh kan, maksud saya cikgu Nurun @gmail.com. Itu ialah ID personal. Tapi kalau macam G-27608 @MOE-DL, itu ialah ikon akaun workspace. Workspace ni maksudnya ialah dia adalah extra sikit lah berbanding akaun personal kan, sebab dia berbayar dan ada fungsi-fungsi yang mana tak ada dalam akaun personal, ada dalam akaun apa akaun workspace lah, akaun yang berbayar. Jadi cikgu, jomlah kita ramai-ramai, kita orang kata apa, menggunakanlah ID D5 kita. Alright, jadinya sampai situ saja penerangan tentang Google Meet. Okay, cikgu-cikgu, dan saya serahkan semula kepada yang kedua, pembentang kedua kita iaitu Cikgu Husna. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ya suara saya? Kita nak berhenti rehat dulu ke atau nak terus sambung? Sambung je. Okey, kita sambung ya. Okey, untuk bahagian saya, saya akan sambung Google Classroom dan saya akan masuk sikit bahagian Google Form. Ya, apa features-features baru yang terdapat dalam Google Form dan juga Google Classroom. Okey. Rasanya saya tak perlu perkenalkan diri lagi. Tadi cik kami pun dah memperkenalkan kami. Jayu yang dipaksa untuk menyampaikan apa berkaitan dengan features-features terkini daripada pihak Google. Okey, seperti sedia maklum, kita punya akaun Google adalah akaun berbayar ya, bukan akaun biasa, dan terdapat feature-feature tertentu yang lebih berbanding dengan akaun Gmail biasa. Okey, saya terus present.
Okey, sebelum saya masuk Google Classroom, saya masuk sikitlah tentang Google Form ya. Ada sedikit features baru yang diberi kepada kita sebagai pengguna Google Workspace for Education. Okey. Seperti sedia maklum, Google Form ni adalah satu satu aplikasi untuk kita buat borang atau survey ataupun quiz ya, atau latihan-latihan kepada pelajar kita. Okey. Yang dah ada sekarang kita boleh gunakan dalam Google Form seperti lock mode, iaitu kita tak benarkan student untuk browsing other site semasa test. Kita juga boleh dapatkan markah daripada Google Form secara immediately untuk grading secara manual pun boleh. Okey, kemudian kita juga boleh import question from doc and sheet. Dan juga kita boleh view result instantly, mana kita boleh dapatkan markah secara segera. Okey, melalui carta dan juga graf. Yang ini yang dah sedia ada dan kita dah biasa guna dalam Google Form. Okey, dan yang ini juga yang sangat orang kata diaplikasikan atau digunakan dalam proses PDPR kita, ya, iaitu distance learning ya, waktu kita menggunakan proses pengajaran dan pembelajaran secara atas talian. Okey, yang paling simple. Okey. Untuk seterusnya, dia dah tulis dekat atas tu ya, launch in the coming month. Dia cakap, saya sebut siap-siap lah nanti kalau cikgu cari takut tak jumpa. Okey. Dia dalam proses dari masa ke semasa akan launch lah features-features ni. Okey, kemudahan-kemudahan untuk Google Workspace Education ni. Okay. Untuk pertama yang untuk setting ni rasanya dah ada. Okay. Setting untuk Google Form, okay, diletakkan di sebelah kanan. Ya. Kalau dulu pada titik ataupun pada apa ni, setting gear kan, icon gear. Okay. Sekarang dah ada satu setting untuk memudahkan kita setkan Google Form sama ada nak menjadikan dia quiz ataupun menjadikan dia sebagai survey sahaja. Okey. Seterusnya laju sikitlah ya, sebab banyak juga nak kita nak tengok nanti, ada masa sikit kita akan tengok secara live. Kemudian untuk ini pun incoming minds disediakan tulisan, sejenis tulisan, jenis font sebanyak 20 jenis font. Yang ada sekarang baru ada 3 sahaja. Okey, tapi akan datang dia akan berikan kita 20 jenis font yang kita boleh gunakan dalam Google Form. Okey, seterusnya form ini juga akan auto save. Yang ni pun rasanya dah ada juga. Okey, akan auto save ya, kita punya form, dan dalam tempoh 30 hari kalau kita tak save, kita tak klik save, dia akan draft ni akan automatic saving draft response 30 days. Okey, dia akan save lah dalam tempoh 30 hari itu. Okey, yang ni yang simple sahaja dalam Google Form. Okey, seterusnya saya akan terus kepada Classroom. Tadi Google Form tu sikit sajalah features dia. Yang menariknya lebih kepada bilangan tulisan dan juga setting-setting dia. Okey, inilah yang utama, iaitu berkenaan dengan Google Classroom. Okey, seperti sedia maklum, apakah dia Google Classroom? Google Classroom adalah satu tempat atau satu apps yang menjadi platform kepada kita dalam pengurusan kelas secara atas talian. Okey, sangat memudahkan guru dalam membuat pengurusan kelas sama ada dari segi pemberian nota, pemberian latihan dan apa-apa yang berkaitan dengan pengurusan bilik darjah.
Okay. Dalam kita tengok key highlight dalam classroom yang dah ada, iaitu dalam classroom kita boleh buat apa ni, beri feedback kepada student kita secara personal, dan feedback itu juga boleh kita save dalam comment bank. Ya, maksudnya kita tak perlulah type banyak kali ya. Kita savekan komen tersebut dalam comment bank dan kita boleh gunakan secara berulang kali. Ada juga seterusnya adalah plagiarism detection, ya, untuk mengenal originality report. Yang ini pun dah ada, okay. Dan kelebihan untuk Google Workspace for Education, originality report ni boleh lebih daripada 3. Kalau Gmail biasa kita hanya boleh gunakan untuk 3 flag sahaja atau 3 tempat sahaja. Okey. Di sini kita boleh tengok sama ada pelajar kita ini just copy and paste ataupun dia meletakkan notation lah, di mana dia ambil pernyataan itu atau statement tu. Okey. Yang ni kita boleh lebih daripada 3. Okey. Yang ni dah ada. Kemudian seterusnya yang kedua, yang dua ini, yang dua ini dia ada star. Star tu maksudnya coming soon. Okey, iaitu integrate your favorite third party tools. Okey, dia akan terus integrate dengan third party tools dalam classroom secara add-on. Kita tak perlu add-on sendiri, dia akan terus masuk. Nanti kita akan tengok videonya. Dan juga dia akan sync classroom roster melalui student information system. Yang ini pun coming soon. Okey, kita tengok. Okey, untuk assignment ini pun ada sedikit penambahan. Selain daripada originality report, rubrik pun kita boleh gunakan dalam classroom, comment bank. Okey, kita juga boleh menghantar assignment ini lebih daripada satu kelas. Maksudnya satu assignment tu kita boleh hantar lebih kepada satu kelas, maknanya hantar kepada beberapa kelas. Kalau kita mengajar kelas dalam tingkatan yang sama, kita boleh hantar terus kepada beberapa kelas. Okey. Ya, kita boleh set up classes dan yang ini belum lagi. Yang penghantaran untuk beberapa kelas tu kita dah boleh buat sekarang. Cuma untuk schedule hanya untuk satu kelas sahaja. Lepas ni saya akan tunjukkan. Okay. Untuk schedule maksudnya kita akan hantar pada waktu tertentu hanya untuk satu kelas sahaja. Tapi kalau kita nak hantar terus dalam masa sekarang, kita boleh hantar kepada banyak kelas. Okey. Yang ini automatically set up classes and keep rosters ni, yang ini belum ada. Coming weeks. Masih belum ada lagi. Yang itu dibawakan oleh Clever. Yang ini pun saya tak pasti bagaimana dia akan buat set up classes berdasarkan roster daripada student information system. Sebab yang ni pun dia tak sediakan video penerangan dia. Dia just bagi tahu bahawa perkara ini akan datang, akan dilaunchkan. Okay. Okay, seterusnya yang inilah tadi schedule assignment to multiple class. Kita boleh hantar assignment kepada banyak kelas tapi masih belum boleh schedule kepada multiple classes. Okay. Yang ni pun later this year. Kita tengok dulu sekarang, kita didedahkan dulu apakah features-features yang akan datang supaya kita bila lepas ni keluar je features tu atau aktif je features tu, kita tak terkejutlah, kita dah terima maklumat itu. Okay. Jadi saya cadangkanlah untuk cikgu-cikgu atau admin-admin sekolah, kalau nak buat kepada guru-guru di sekolah, rasanya biarlah features tu ada dulu.
ajaran kami memang diarahkan untuk bagi pendedahan, untuk berikan pengenalan tentang fikir ini kepada admin sekolah terlebih dahulu sebelum 15 Disember. Tapi untuk cikgu beri atau admin sekolah beri pendedahan kepada guru-guru di sekolah sebenarnya belum ada tarikh tertentu lagi. Okey. So benda ni bukanlah kita akan habis di sini saja. InsyaAllah kita akan ada bengkel-bengkel di masa akan datang untuk kita tingkatkan lagi penggunaan ID D5 ini. Sebab ID ni satu benda yang bukan percuma, bukan satu yang biasa, malah lebih daripada Gmail biasa. Okay. Jadi untuk hari ini kita tengok dulu apakah features yang bakal akan kita terima di masa akan datang. Nanti kita akan berinteraksi lah melalui Telegram, grup Telegram yang akan dibuat oleh admin GC PPD. Kemudian bahan-bahan kita akan share dalam GC. Okay. Ini dia adalah classroom add-on. Classroom add-on mungkin selama ni kita lebih kepada quizzes, tapi kat sini dia dah ada add-on khas Adobe Spark, Book Widget. Ini banyak-banyak lagi aktivitinya. Okay, CK12, ED Puzzle, IXL, Kahoot, Nepot, New Sela dan Safari Montage. Yeah. Yang ini kita tengok videonya nanti. Ini belum ada lagi ya. Akan datang. Kita tengok ini dia menggunakan Book Widget. Dia dah ada button add-on kat situ. Okay. Sekejap ya. Kat sini. Dia ada button add-on. Tapi sebenarnya buat masa sekarang ni tak ada lagi button ini. Okay, kita tengok seterusnya. Okey, itu dia Book Widget, contoh yang dipaparkan penggunaan Book Widget. Okey, selain pada itu dia ada juga Measure Student Engage Activity. Okey, yang ini pun dia ada satu button dekat hujung ni untuk lihat aktiviti pelajar. Yang ini pun later this year, belum ada. Okay, sekarang dia ada setakat grader saja, tapi akan datang dia ada aktiviti, kita boleh tengok. Okay, bila pelajar last submit work, pelajar tu aktif bila, boleh tengok dekat bahagian aktiviti ni. Okay, ini untuk akan datang. Okay. Seterusnya, dalam in a few months, okay, secara mobile juga dia ataupun Android, classroom Android juga akan ada
pelajar boleh membuat tugasan secara offline. Maksudnya ketika tiada talian internet pada masa tertentu, pelajar masih boleh menggunakan handphone untuk menyiapkan tugasan dia. Okay. Tapi untuk proses turn in, dia masih memerlukan internet lah baru sampai kepada guru. Okay. Yang ini pun buat masa sekarang masih belum ada. Akan ada in a few months. Cuma tak tahulah a few months tu bila. Okay. Ini mungkin satu kemudahan yang menarik lah. Ya. Sebab pelajar kita pun bukan sentiasa ada data. Kadang-kadang dah habis data ya. Jadi tak ada. Mungkin ini satu kemudahan pada mereka untuk tetap siapkan tugasan walaupun tanpa talian internet pada masa-masa tertentu. Okey, itu saja untuk classroom. Okey, sekarang saya akan tunjukkan secara, ini adalah penerangan, saya akan tunjukkan secara live tentang classroom ya. So, saya akan stop sharing ini. Okay, saya share dulu. Okay, saya akan bina satu GC untuk kita kongsi semua bahan-bahan. Kenapa saya nak buat satu GC untuk share bahan ni? Kenapa tak share saja dalam dalam Telegram? Okay, kadang-kadang cikgu ada yang bertukar, ada admin yang pindah sekolah, naik pangkat dan sebagainya. Tapi ID sekolah, ID admin tu tetap kekal. So bahan itu tetap akan boleh dicapai atau diakses oleh admin. Okay. Yeah. Okay, ini adalah GC macam biasa. Saya akan buat satu kelas. Ini kira refreshment lah untuk classroom, tapi bukanlah bengkel yang kata detail, secara laju je lah. Okay, saya akan createkan satu kelas. Admin GC. Daerah Bentong. Okay, so saya create kan. Okay, ini adalah kelas yang baru. Macam tadi kita tengok bahawa dekat atas ni kalau yang features baru akan ada aktiviti, tapi kat sini hanya ada setakat grader sahaja. So kita akan masukkan student. Saya akan masukkan student. Student boleh dimasukkan dengan dua cara, sama ada dengan menggunakan kad class code ataupun nak mudah dan lebih selamat, kita masukkan sendiri. Okay, klik plus kat situ. Tapi dengan syarat kena adalah ID siapa yang kita nak masukkan tu. Okay, di sini saya ada dah ID semua admin sekolah daerah Bentong, ada 56 buah sekolah. Saya akan masukkan dekat sini. Okay, copy paste sahaja dan invite. Okay. Okay, untuk ID MOE atau ID D5, kelebihan kita adalah satu kelas boleh ada berapa orang? 1,000 orang. Okay. Tetapi teacher hanya 20. Selebihnya adalah student. Okay. Mana-mana cikgu yang ada ID sekolah tu bolehlah buka GC dan accept lah, join. Okay, ni dah ada sekolah bangsaan apa ni? Pelangai. Okay. Dah accept ya. Okey, untuk teacher nanti saya akan masukkan lagi admin PPD dan juga dua JU yang lain. Okey. Okey, diharap semua
Yang ni kita akan gunakan ID sekolah. ID admin sekolah, bukan CM. ID admin sekolah. Biarlah siapa pun admin tersebut, jadi bertukar ke, naik pangkat ke, siapa pun masih boleh akan akses bahan yang kita akan kongsikan dekat sini. Okey, so dekat sini tadi yang dikatakan create assignment tu, create assignment, kita boleh, okey, create assignment, boleh, memang boleh send assignment tu kepada banyak kelas. Okey, yang mana kita jadi teacher lah. Tetapi, tulis tajuk sikit lah. Tetapi untuk schedule masih belum aktif. Okay, kita hanya boleh assign sahaja sekarang. Untuk schedule hanya aktif kepada satu kelas sahaja. Okay, kalau satu kelas dia boleh schedule. Schedule tu maksudnya setkanlah bila kita nak assignment ini dihantar kepada student. Okey. Ya, letakkan bila. Contoh yang ni saya akan hantarkan tak nak schedule lah, terus hantar hari ni. Saya akan hantarkan satu bahan untuk hari ini, iaitu sini, buku panduan tentang Google Workspace ini. Okey. Yang ini ada 200 lebih muka surat panduannya, kalau cikgu nak tengok atau start kat mana-mana boleh tengok buku panduan ini, 272 muka surat. Okey. Semua adalah ni. Calendar, Google Management. Yang ini bukan saja yang features baru tapi juga semua yang berkaitan dengan Google Workspace lah. Google Chat pun ada. Google Classroom daripada awal sampai habis. So saya akan sharekan dalam sini. Okay. Buku panduan Google Workspace. Okay, dah masukkan daripada panduan. Saya insertkan panduan berkaitan aplikasi Google Workspace. Okey, yang ni kita boleh setkan lah. Oh sorry, sepatutnya bukan assignment ke? Ini adalah material. Okay, cancel. Okay. Bila kita nak hantar, dia bergantung pada kita punya ke bahan lah. Kalau sekadar bahan, kita kena ambil material. Okay. Panduan, ringkas lah. Nanti saya edit balik. Jadi tak perlulah cikgu nak download ataupun nak print banyak ni. Biar je kat sini nanti. Okey, topik pun kita boleh letak panduan.
Okey. F. Satu. Okey. Nanti kita akan masukkan lagi bahan-bahan yang lain dalam sini. Okey. Dan GC ini hanya boleh masuk menggunakan ID admin sahaja. Okey. Ini delete. Ini boleh delete. Okey. Dan kita ada juga setting kat sini. Setting kat sini. Sama ada kita nak student boleh post or comment dekat stream. Yang ni saya tak nak. Saya akan letak only teacher sahaja. Jadi kalau cikgu-cikgu nak post komen ataupun persoalan, boleh letak di bahagian bahan tersebut, komen di situ. Okey. Kemudian yang baru yang terkini untuk yang sekarang ni, ya, kita boleh meet, gunakan meet and link meet direct daripada GC. Ya, untuk mengelakkan dari segi keselamatan, ya, ya, banyak berlaku bila kita open link, kita share link dekat apa Telegram or WhatsApp, ramai orang hack masuk, ya, masuk dengan keadaan yang membuat satu perkara yang tidak baik. Jadi lebih selamat kalau kita ada pelajar kita tu memang dah ada GC, kita gunakan sahaja Meet daripada GC, generatekan Meet link. Okey, lepas tu kita wasabakanlah kalau nak paparkan pada student, kalau tidak kita boleh off. Yang ni saya buka contoh. Okey. So ini lebih selamatlah. Safe. Okey, bila kita tengok dekat bahagian depan ni ada class code, ada macam apa ni, Meet ni ada dia punya nak join link dia tu. Dia tak perlu nak share kat tempat lain. Okay, kemudian yang baru juga dia ada customize. Kita boleh customize ni kita punya header ni. Bukan sahaja ambil daripada team yang dah ada, tapi kita juga boleh upload daripada header yang kita buat sendiri. Okay. Kalau dulu asyik nak ambil yang ni, dah tak tahu nak pilih dah yang mana, kan. Asyik ini je. Okay. Tapi sekarang dia dah benarkan untuk kita upload foto. Okay. So itu adalah berkaitan dengan GC. Ada media, ada. Boleh juga terus nak hantar apa, link dengan Google Calendar. Okay. Ada tak apa-apa persoalan tentang classroom ni sebelum saya tutup classroom ni? Senang, saya bagi jawapan terus berdasarkan contoh dari sini. Ya, ada apa-apa persoalan tentang classroom? Ya, dah biasa. Tidak. Tak ada. Dah biasa semua, kan? Okey, ya. Kalau dah tak ada apa-apa persoalan, rasanya untuk di sini, untuk classroom ni, Google Classroom dah tak ada apa-apalah untuk saya tambah buat masa ni. Nanti bila features yang baru tu aktif, kita akan maklumkan dari masa ke semasa dalam grup Telegram, dan juga bahan kita akan masukkan juga dalam GC ini. Okey, itu saja dari saya. Saya serahkan kepada rakan saya untuk sambung Smart Canva. Okey, persilakan Puan Suhaida. Okey, saya rasa kita boleh mulalah, ya. Okey, tadi Cik Kamil dah perkenalkan saya dan rakan-rakan saya. Okey, saya ni kalau cari dekat YouTube tak jumpalah sebab saya bukan YouTuber, ya. Saya selalunya berada di belakang-belakang tabir je lah. Okay, so saya sambung features ataupun fitur-fitur yang baru. Okay, iaitu Smart Canvas. Okay,
apa, pernah dengar tak Smart Canvas ni? Jujurnya saya pun barulah, baru je dengar ya Smart Canvas ni. Bukan dengar, baru je gunalah. Okey, sebenarnya dalam penggunaan Google Doc, Google Sheet, Google Slide, okey, feature Smart Canvas ni dia akan menjadikan dokumen kita tu lebih interaktif dan juga lebih bijak ataupun lebih intelligent lah. Maksudnya banyak benda, banyak elemen akan kita masukkan dalam satu dokumen. Maksudnya kalau kita tak perlulah nak buka satu per satu, kita masukkan add on semua sekali apa yang kita perlukan dalam satu dokumen. Cikgu clear tak suara saya? Dengar, dengar suara ya. So, kalau tengok dekat screen ni sekarang, okay, dia bagi contoh penggunaan Smart Canvas. Dia gunakan Google Docs ya. Okay, kalau cikgu-cikgu tengok dekat situ, pada bahagian pre-work tu ada dia linkkan kepada file lain. Nampak tak ada file dokumen dekat situ, iaitu 2020 annual science fair Venus kan. So dia linkkan sahaja dokumen tu dekat situ. Okay, dalam Smart Canvas ni kita akan tengok beberapa fitur ataupun features, iaitu yang pertama adalah Smart Sheets ya. Apa itu Smart Sheets ya? Okey. Kenapa? Kejap ya. Kita yang lain pula. Okey, Smart Sheets. Okey, kalau kita buka apa ni, Google Docs, kemudian kita type simbol X yang macam kita type untuk email tu, okey, dia akan keluar beberapa pilihan dekat situ. Okey, pilihan-pilihan tu lah yang kita boleh attachkan file ataupun people ataupun event yang kita telah create dekat situ. Okey, contoh dekat situ, kalau cikgu-cikgu nampak, sebab dia kecil sangatlah dekat situ, nanti saya akan tunjukkan. Okey, dia ada linkkan file, dia dia linkkan people, maksudnya dokumen ni siapa yang kita nak attach pada siapa. Kita terus setkan siapa yang nak handle dokumen ni. Okey, itu apa yang ada di Smart Sheet ya, Smart Sheets. Kita boleh link file, event dan juga people. Okey. Yang ketiga, okey, ada interactive checklist. Okey, dia macam checkbox jugalah. Tapi dekat sini fungsi dia untuk kalau kita dah siapkan satu tugasan, kita boleh macam potonglah die macam tu ya. Okey, contoh kat situ next step dah habis, dia akan hilangkanlah ataupun dia strikekan dia punya perkataan tersebut ya. Okey, ini interactive checklist. Okey, setakat ni okey tak cikgu? Okey, kita akan cuba-cuba Smart Chips yang ada, sebab dia banyak, tapi macam Cikgu Usna cakap lah, dia tak ada lagi yang banyak lagi yang tak ada. Maksudnya dia akan update dari masa ke semasa lah ya. Okey. Dan yang yang ni pun tak ada lagi, iaitu table table templates ya. Maksudnya dia ada template-template table. Kalau dekat sini nampak tak, dekat hujung tu ada words. Maksudnya orang boleh words kita punya point dekat situ, berapa orang. Okay, kalau kita nak buat pencalonan ke, nak buat undian ke, terus kita dapat apa ni
dapatan lah dekat situ, berapa orang votes dan sebagainya. Tak perlulah kita nak pergi link buat Google Form yang baru dan sebagainya, ya. Okey. Yang seterusnya adalah writing tips ni pun tak ada lagi. Ini analis untuk Google Sheet. Okey, sampai situ saja untuk Smart Canvas. Okey, sekarang kita tengok ya bagaimana kita nak olah smart smart chips ni dalam satu dokumen dan dia berguna kepada kita, ya. Okay, saya buka yang saya dah buat. Okey, contoh. Okey, dekat sini saya buat laporan kelab. Ini contoh, ya. Kita boleh buat minit curai dan sebagainya lah. Okey, yang bersesuaian dengan situasi sekolah kita, ya. Okey, kalau dekat sini, okey. Kalau cikgu nampak dekat sini ada email. Okey. Yang ini saya gunakan smart chips bagi people. Bila kita type je A tu, add tu, dia akan keluarlah people dekat sini. Okey, people ni siapa yang akan keluar? Siapa yang keluar tu adalah orang yang kita berurusan. Okey, yang kita pernah berurusan. Email dia. Contohnya saya, saya admin MOE sekolah saya. Jadi saya share apa ni folder dekat GD. Jadi saya dah sharekan folder tu untuk semua cikgu sekolah saya. Maksudnya semua yang cikgu kat sekolah saya adalah dekat sini. Bila saya apa ni type A, tu saya pilih ataupun saya typekan dia punya email dia. Okey, G441. Okey, kita boleh pilih lah siapa-siapa yang ada. Saya tunjuk kat laporan. Laporan tak keluar. Sorry. Oh, sorry. Saya share yang tadi. Saya lupa apa ni nak stop yang tadi, ya. Okey, saya share semula laporan saya. Okey, boleh nampak tak cikgu? Okey, okey, nampak dah. Okey, ya. Okey, ni contoh, ya. Contoh laporan ringkas kelab komputer. Okey, sekolah saya contoh. Laporan sebenar bukan macam ni lah. Okey. Saya tunjukkan apa ni smart chips yang pertama untuk link kepada people. Okey, kalau dekat sini saya dah buat siap-siap. Okey, ni guru penasihat Puan Fatihah. Okey, saya tekan ataupun type add tu, kemudian dia akan keluar sini people. Ini yang saya dah email baru ni, jadi dia keluar. Ataupun boleh search dekat kalau nak search dekat anak panah dekat tepi tu, ya. Dia akan keluarlah semua senarai. Okey, semula, ya. Okey, dia dah hilang. Okey, yang ni. Klik pada simbol lebih besar ni, ya. Bila klik simbol lebih besar ni, dia akan keluarlah semua senarai. Anak murid saya, kawan-kawan saya semua ada kat sini yang saya pernah berurusan lah. Okey, contoh dekat sini tadi Puan Fatihah. Jadi carilah dekat sini Fatihah ataupun saya nak orang lain. Ni pengetua saya. Okey, contohnya. So, dia akan keluarlah email atau email orang tersebut. Okey, dan kalau kita highlightkan alamat email tersebut, okey, terus ada butiran tentang individu tersebut. Okey, contohnya ni nama dia yang kita set, alamat email dia, dan kita boleh terus send email dekat dia. Tak perlulah nak buka Google lain, site lain, buka email pula, terus direct terus kat dari sini. Okey, kemudian kita pun boleh start video call terus dari dengan dia, dan
yang ini kita boleh buat penjadualan event kita. Kita nak buat meeting dengan dia ke terus setting dekat sini. Okay. So jelas tak cikgu yang pertama ni iaitu smart chips. Yang pertama kita nak linkkan dengan people. Sekejap lagi kita akan cuba-cubalah. Okay cikgu, create document, try, tag people. Boleh tak cikgu? Sekejap lagi. Faham tak yang ni? Okay, faham. Okay ya? Okay. So ini yang pertama iaitu tag people. Okay, yang kedua dekat sini, kalau cikgu nampak nombor dua, rujukan. Lepas tu sini ada file. Saya linkkan file dekat sini. Okay. Saya linkkan file taklimat dekat sini. Okay. Yang tu macam mana nak buat dia? Sama je kita guna smart chip. Okay. Klik alias tu. Kemudian di bawah-bawah ni. Sekejap ya, saya pergi turun dia tak nampak. Okay. Bila kita klik add tu. Okay, nampak. Cikgu nampak tak file? Okay, dekat sini file kan? Okay, dia akan keluar ni file yang saya baru guna. Okay, kalau nak cari file kita, okay, kita klik pada anak-anak panah pula. Apa simbol lebih besar ni? Okay, dia akan keluar senarai ataupun cikgu typekan nama file tersebut. Contohnya, laporan. Okay, kalau ada, dia akan keluar, kita pilih lah. Macam tu. Macam dia search lah file kita tu. Okay, boleh tak cikgu? Boleh ke tak? File tu tak kisahlah slide ke, sheet ke, dokumen ke. Okay, kalau dekat sini file tu jenis slide. Okay, yang dekat bawah ni pun saya gunakan kaedah yang sama. Yang ni menggunakan Google Sheet. Okay, dokumen tu jenisnya Google Sheet ya. Yeah. Okay. Setakat ni okay tak cikgu? Boleh ikut tak? Boleh ke tak? Okay. Boleh. Sorry lah, cikgu sekolah dia memang macam tu kot. Dia selalu tanya-tanya faham ke tak kan. Dia auto ya. Yeah. Okay. Cikgu Su nak tanya. Ya, yeah, Kak. Untuk kita attach ni kena jadikan Google document, Google slide, kalau Word semua Excel tak boleh lah ya. Kena convert dulu ke macam mana? Boleh. Boleh akan datang, tapi setakat ni dia dengan dia punya company lah. Dia kena punya workspace dia lah. Okay. Terima kasih. Okay, ada lagi cikgu-cikgu? Okay, yang ketiga, kita nak linkkan event. Okay, nak linkkan event, kita kena create dulu event. Okay, cikgu Husna tadi dah. Okay, cikgu-cikgu tahu tak? Tahu kan nak create event kan? Dekat kalender. Pernah buat tak? Pernah tapi tak ingat. Pernah. Tak buat pun. Rasanya ramai pernah buat kan? Create event dekat kalender. Sebab kalau sekarang ni apa-apa pun kalau kita dijemput ke melalui email ke apa kan, dia orang akan create dulu event tu di ni kalender di Google ni. Kemudian dia akan send lah ke email-email kita, sebab tu kita dapat invitation dan sebagainya. Okay, cikgu pasal tak yang tu? Okay, selalunya kalau kita masuk pertandingan online ke apa kan, semua dia akan invite kita through email ya. Okay, so kalau dekat sini saya dekat sini yang ketiga ni saya dah create event tu terlebih dahulu ya. Okey. Contohnya dekat sini saya bagi nama. Sorry lah, tengah hari ni dia internet slow pula dah.
bukalah dia. Itu link dengan kalender ya, cikgu? Ah, ya, yeah, saya link dengan kalender dekat sini. Saya dah create event tu dekat kalender, okey dekat sini kan. Masa create tu kita tulis masukkanlah detail-detail dia semua kan. Dan kita boleh add siapa yang kita nak dia join event tersebut lah, ya. Yeah? Okey. Ini yang ketiga lah, iaitu kita nak linkkan dengan event. Okey. Dekat event tu, masa kita nak create event tu, dia ada satu fitur iaitu apa, meeting notes. Maksudnya kita boleh attach sekali meeting notes tu bersama dengan event tadi. Maksudnya kita bagi keterangan sikit lah, kena bawa apa ke, contoh kita nak buat kelas ke kan. Kita setkan terus Google Meet dekat situ, maksudnya pada time tersebut terus on je Google Meet tersebut sebab kita dah buat siap-siap dia punya setting dekat situ. Okay, so yang tu yang ketiga. Yang tak ada tadi, yang belum lagi dijumpai, iaitu table template, writing tips dan juga nak analisis data menggunakan Google Sheet tadilah. Yeah? Okay, so sikit je yang perlu kita tahu setakat ni lah untuk Smart Canvas ni. Kalau cikgu-cikgu search dekat YouTube dan sebagainya, ada banyak, tapi kita tak support lagi sampai situ. Okey, yang saya sempat explore ni tiga perkara ni lah, iaitu link pada file, event dan juga people. Maksudnya kita punya dokumen ni dah cukup lengkap dah. Dalam satu file ni semua bahan yang kita perlukan kita dah link kat sini. Tak perlulah kita nak tercari-cari, terbuka-buka dekat mana ya kita save hari tu kan. So benda ni dah ada. Kita nak refer apa dekat sini. Jelas tak cikgu-cikgu? Faham tak? Okay. So disebabkan semua orang dah faham, saya nampak ada yang angguk-angguk kan. So cikgu-cikgu boleh tak buka ataupun create satu Google Doc. Okay. Kemudian cikgu bina smart chip tadi untuk link file, link people dan juga link event. Buat tipu-tipu je lah asalkan ada. File tu tak kisahlah, cuma cuma adalah konten tu. Contohnya surat panggilan mesyuarat kan. Siapa nak dipanggil, gunalah tag people kan. Kemudian mesyuarat tu bila, create lah event. Lepas tu apa lagi, file apa, minit mesyuarat lepas contohnya kan, kita nak attach sekali. Okay, boleh faham tak cikgu? Cikgu-cikgu okay tak? Okay. Okay, so berapa minit tu? 5 minit boleh tak? Nanti saya pick lah siapa-siapa untuk present untuk cikgu show lah hasil cikgu. Boleh tak? Alah, macam ngajar kat kelas lah. Cakap sendiri. Cuba dulu lah. Cuba dulu. Boleh, boleh terus. Boleh, boleh. Kami cuba tu boleh bertanya lah. Sebab kita tak buat, kita tak nampak kan. So yeah. nak tanya ni, apa namanya tadi, apa task dia apa tadi, create satu satu document lah kan, document. Lepas tu, lepas tu ada masukkan features untuk link file, event, link file, event dengan people. Event dengan people. People tu siapa-siapalah, email yang ada dekat komputer cikgu lah. Alright, okay. Cuba. Tadi okay, saya tiba-tiba lah pula dia. Sekejap, saya stop sharing lah. Dia hang. Stop sharing pun tak boleh. Itu apa tak? Hmm?
Dah. Sesemua okay. Share balik pun. Sekejap eh. Okey, yang tadi ni, okey, saya komputer saya start kejap tadi. Okey. Maksudnya tak kisahlah cikgu nak buat dokumen apa, okey, apa tajuk apa, tak ada masalah. Okey, yang penting ada link untuk people. Okey, contoh yang ni link untuk people. Okey, bila kita link people dia keluarlah butiran untuk people ni kan. Okey, ni yang pertama. Yang kedua, link kepada file. Okey, bila kita link file, keluarlah file apa yang kita link. Okey, kat sini saya link dua jenis file, iaitu satu Google Sheet, yang ni satu lagi Google Slide. Ya. Okey, dan yang ketiga event. Ni satu event. Okey, boleh? Okey, 10 minit lah. So nak kena buat format macam laporan yang Su buat ni ke? Tak ada masalah. Kak ni buat juga apa-apa asalkan ada benda tu. Okey, contohnya nak buat pengumuman pun boleh. Pengumuman kepada apa tag lah people tu kan. Sila pergi ke mak-mak komputer dengan membawa file apa nama file tu. Okey, boleh tak cikgu? Ada ke tak cikgu ni? Okey, so cikgu, kalau ada masalah boleh tanya terus. Boleh tanya je. Okey, kejap ya. Saya ada yang bertanya. Boleh ulang sekali lagi tak step tadi? Step yang mana ya, Cikgu Ting? Step yang mana? Nak masuk link. Okey. Nak masuk link kejap ya. Okey. Nak masuk link. Okey, kita hanya type pada simbol add. Okey. Simbol add ni. Kalau dekat keyboard cikgu tekan shift lepas tu dekat nombor 2. Okey, dia akan keluarlah yang ni. Okey, kita ada people, kita ada file. Okey, kita ada building blocks ni. Okey, dan media yang ni dia tak link, dia cuma kita masukkan sahajalah gambar. Okey, tak ada apalah yang tu. Yang penting dekat sini kita nak linkkan people, event dan juga apa ni, file. Kalau untuk linkkan people, cikgu type the add, kemudian klik pada people ni, dekat ujung ni ada tanda lebih besar. Okey, cikgu tekan, dia akan keluarlah senarai email yang ada dalam simpanan memori komputer cikgu lah. So, okay. Cikgu, yeah, saya. Cikgu, yeah. So tengah present yang dicakap tu ke? Tak keluar skrinnya. Skrinnya macam tak tally. Skrinnya tak tally. Skrin tu saya rasa dia frozen. Dia frozen. Oh, ya ke, dia frozen. Sebab dekat sini dia sharing kejap ni. Still dekat laporan tadi. Dia dekat laporan ini tadi. Okay, sekarang dekat mana? Akak share je balik. Share je balik. Entire screen. Sekejap. Okay, saya share balik. Okay.
Nampak lagi. Hai. Hai, saya pergi. Okey. Ada dah kan skrin saya? Okey, ada dah. Okey, ada ya. Okey, cikgu contohnya dokumen yang cikgu perlu bina, okey. Saya buat memo, contoh memo pula. Memo. Okey. Perhatian kepada, kemudian cikgu type add tu, lepas tu cikgu pilihlah people yang ada, okey, dekat setting people ni. Kemudian okey, saya pilih dekat sini mouse saya tak, okey, dia akan keluar macam ni. Okey, nampak tak cikgu? Bila saya pilih tadi people tadi kan, dia keluar email individu berkenaan. Okey, sampai sini okey tak? People ni memang dia sebabnya yang keluar pada komputer akak ni ada sikit je. Macam mana kita nak add lagi? Akak klik pada yang simbol lebih besar tu ke? Aha, dah klik dah. Tapi ada tiga je ni pun. Tiga yang... je? Apa ni... Kalau search pun dia... Oh, kan dia kena guna akaun sekolah. Akaun sekolah kan? Ah, ya. Yeah. Kalau akaun kita, akaun yang maksudnya yang dimemorikan dalam komputer kita tu lah. Okay, sebab saya sekarang ni, sebab saya punya akaun ni, saya link kepada semua akaun ID sekolah saya. Pelajar, guru. Jadi banyaklah ID tu. Okay. Okay. Kemudian kat sini kalau kita perasan, ya? Yeah? Macam kalau kita guna akaun, kita sebagai admin, kita guna akaun sekolah, memang kita dah add semua kan cikgu kontak dalam kontak kita tu. Tapi macam akaun personal kita, kalau akaun dia 5 ni, tak ramai lah yang ada macam. So kita boleh add menu, maksud kita boleh type tak nama kita salah satu cara dia, kita boleh save dalam kontak kita. Kalau macam tak ada lagi dalam kontak kita, macam mana kita nak add tu? Kalau tak ada lagi, nama tu tak ada dalam kontak. Kita type je lah email orang type, tu. Boleh type kan? Boleh type. Boleh type je kan? Manual ni boleh manual type. Boleh. Cuma yang sekarang ni yang kita tunjukkan benda cepat lah. Macam tu kan, yang sedia ada. Okay, kalau akaun dia 5 admin tu memang semua dah add kontak. Yeah. Okay. Kalau contohnya kan, kita file kita ni kita tak share lagi pada siapa-siapa kan? Baru kita buat je ni kan? Okey, dia akan keluar yang kat tepi ni. Cikgu nampak tak? Sebelah kanan tu dia tulis kat situ mention people don't have access kan? So, kalau kita assign dekat dia, kita kena kliklah share. Kalau tak nanti dia tak boleh lah buka kita punya dokumen ni. Okey, dapat tak cikgu? Okey, faham tak? Dekat sini. Faham. Ada button share dekat sini. Faham. Okey ya. Okey, yang ni saya share. Okey. So, bila share tu dia adalah limitation share kita. Sama ada nak view ni macam biasalah, view ke, nak komen ke, nak edit ke. Okey. Kemudian kita share lah. Okey. Ini yang pertama. Okey, settle yang pertama. Okey, yang kedua tadi untuk link file kan? Sila bawa file apa. Okey. Dekat sini sama je, tekan add, kita pergi pada file. Dekat sini. Okey, ni yang main-main je. So cikgu pilih je lah mana ada yang keluar dekat komputer cikgu. Okey, saya pilih yang ni. So dah dua lah, dah siap dua. Assignment ni. Okey. Dia padamlah pula. Okey, dan yang ketiga event. Event tu kita bagi cabaran lah sikit. Siapa yang dapat tu kita bagi apa eh? Nak bagi apa? Kita bagi star eh.
Okay, so boleh tak cikgu? Faham ke tak ni? Sikit je ni bendanya sebenarnya. Okay, cuba-cuba, tengah cuba. Boleh-boleh, nanti kami tengah buat ni. Tengah buat. Cuba-cuba. Okay, kan? Sikit je. Tak perlulah nak mengarang panjang-panjang. Just tahu fungsi dia sahaja. Cikgu Ting, okey tak? Menjawab tak tadi? Diminta ulang semula tadi. Apa ni Cikgu Ainul, kita kena set dekat kalender dulu. Kalau tak nanti kita tak jumpa event tersebut. Okey, apa ni Cikgu T, tekan add tak keluar nama orang macam mana you? Satu nama kita keluar. Kalau tak keluar, apa ni email diri sendiri pun tak keluar. Itu paling-paling tak ada lah. Okey, Cikgu saya Rusdi. Nak tanya link file tu mesti upload online dulu ataupun ambil dari dalam Moodle? Kena online cikgu. Dalam bentuk Google, apa ni, Google, dalam bentuk Google Doc, Google Slide, Google Sheet. Okey, siapa dah ready? Kita cepat siap, cepat boleh habis kot. Cik, yang kalender tu macam mana? Kalender? Kita dah buat dekat kalender tu, tapi kita nak letak, nak tulis add tadi lepas tu? Kalender tu kita kena create dulu cikgu. Dah create? Kita dah create lepas tu? Dah create dah. Okay, kejap ya. Okay, dah okey, kalau dah kebik, okay, contoh dekat sini. Apa ni meeting ni? Dia dekat building block tu, meeting notes. Meeting notes. Meeting notes. Kemudian kita dia search apa ni? Blender tadi tu. Okey, dekat meeting notes. Sekejap saya punya mouse ni lagi. Okay, meeting notes. Lepas tu, search blender ni. Okey cikgu, untuk menjawab soalan tentang blender tu, saya minta izin saya share slide saya saya apa nama ni? Share screen saya. Sekejap Okey, untuk penerangan yang tentang Google Workspace
collaboration tu untuk pengetahuan semua, dia sebenarnya ialah dia macam ni, konsep Google ialah dalam Google Doc, Google Sheet atau Google Slide. Dia macam ni, konsep dia ialah bahan tu kena upload dalam Google Drive. So dia dalam bentuk file kan. So maksudnya kita kena, as contoh lah, contoh kita kena nak paling-paling simple lah, bini kat sekolah kan. So kena nak hantar, kalau tak jelas konsep dia macam ni sebenarnya. Dekat dalam Google punya style, okay, bahan-bahan kita upload secara online, kita simpan semua dalam Google Drive kan, sama ada dalam bentuk doc ke, sheet ke, ataupun apa, slide kan. Okay, dan sekarang ni yang smart canvas tu, fungsi dia ialah untuk macam shortcut tau, shortcut. So cikgu tak perlu nak, contohlah cikgu nak share link ataupun cikgu buat memo, contohlah cikgu buat memo meeting sekolah. So dalam tu ada slide untuk memo meeting pada hari tu, mungkin ada Google Form survey ke apa benda kan. So ada detail meeting. So cikgu tak perlu nak share banyak kan, nak kena share Google Calendar lah, share Google apa, Google Slide lah, Google apa lagi, benda-benda Google Form semua tu kan. So tak perlu. So dihujudkan Smart Canva ni, ataupun kenapa Google aktifkan fungsi tu ialah semua benda tu dia himpun setempat saja. Dia tarik data daripada Google Calendar, daripada bahan-bahan file daripada Google Drive cikgu, kemudian cikgu boleh direct share kepada individu berkenaan. Yang mungkinlah cikgu nak share pada PK1 cikgu, so cikgu boleh type je dia punya email je. PK1 cikgu akan dapat bahan tu, Google Doc tu, detail semua tu dekat email dia. Okay, so saya sekarang saya dah share screen saya kan. Okay, alright. Saya tunjuk cara macam mana kita nak share daripada Google Calendar kita. Okay, mula-mula kita buka Google Doc kan. Okay, kemudian kita type belum yang... Belum nampak screen. Screen tak nampak lagi. Nampak. Ada pun. Tak nampak screen lagi. Nampak. Tak saya share screen saya. Alright. Okay, nampak kan? Alright. Nampak eh? Okay, so sekarang ni saya tunjukkan cara macam mana kita nak import data daripada Google Calendar. Okay, yang pertama sekali, cikgu kena create event dekat Google Calendar cikgu. Okay, macam mana kita nak create event? Okay, yang pertama sekali, okay, kita type dekat engine carian Google ni, type je Google Calendar. Dia macam cikgu, apa-apa event cikgu nak buat, sama ada untuk buat meet ke, cikgu letakkan dalam cikgu punya Google Calendar. Supaya apa? Supaya senang kalau cikgu nak tarik ni paste dekat Google Doc ke, paste dekat Google Slide ke, dia ada. Dia tarik daripada satu sumber saja. Maksudnya fungsi Google Calendar ni tak hanya semata-mata tempat cikgu nak tengok hari ni tarikh berapa hari bulan, tak. Dia contoh kan, macam saya punya ni, tengok eh. Ni ialah Google Calendar saya kat sini kan. Contoh macam hari ni 30 hari bulan hari tu saya buat PDPC pra saya. Okey, pukul 4 petang saya buat kan. Okey, jadi kalau tengok kat sini, kita tengok kat sini. Okey, kalau saya klik pada saya klik pada yang berkenaan tu. Tengok Allah akbar. Jap. Okey. Tengok sini kat sini ada video video PDPC saya. So sekarang ni, benda ni simpan dalam Google Calendar. Contohlah, mungkin kalau cikgu nak buat RPH cikgu kan, so cikgu nak letakkan evidence cikgu mengajar, ataupun cikgu nak hantar pemantauan oleh guru besar kan, dia nak tengok cikgu punya evidence cikgu mengajar kan. So tak apa je, cikgu create event dekat Google Calendar, kemudian cikgu run lah cikgu punya kelas guna Google Meet ke semua tu kan.
Okey, kemudian ini cara kita nak tarik dia masuk dalam Google Doc menggunakan fungsi Smart Canvas. Okey, so cara dia yang pertama sekali, cikgu type je alias ni. Okey, kemudian cikgu tekan kepada meeting notes ni. Okey, ada papers kan, ada meeting block ni, tekan kepada meeting notes. Okey, kemudian cikgu type apa nama tajuk kalender cikgu tu. Contohlah kalau macam saya hari tu saya buat PDPC tujuan komunikasi bahasa Melayu. Dia akan keluarlah list kat situ kan. Contoh saya klik yang ini. Okey. Dia akan keluar macam ni. Lengkaplah. Sini detail tarikh dia bila saya buat. Okey. Lepas tu tajuk macam ni kan, ada attach file. Attach file ni ialah video PDPC. Dia akan tembak kepada Google Drive saya yang meet record tu. So dekat sini contohlah kan, kalau macam cikgu nak buat versi RPH kan, so dekat sini ada fungsi note ataupun cikgu boleh tukarkan fungsi note ni mungkin kepada tukar sini, mungkin boleh buat apa TP ke kan, tahap penguasaan budak contoh. So cikgu boleh tak sini silakan 5 daripada 5 daripada 10 murid menguasai contohlah kan dekat sini. So action item ni cikgu boleh ubah. Mungkin cikgu bersini ialah apa? BBM. Contoh mungkin sini cikgu guna sini ialah meet, apa cikgu guna? Gamebox ke. So cikgu boleh tickkan dekat sini. Cikgu guna meet, guna gamebox dekat sini. Itulah cara kita gunakan Smart Canvas ni, kita tarik daripada Google Calendar. Okey, sekarang ni cikgu-cikgu dah tarik tau event, ada lengkaplah detail masa semua tu kan, dan lengkap sekali dengan video PDPC cikgu-cikgu. Okey, kalau ada attendance dia akan keluarlah dekat bahagian attendance dekat atas ni. Kemudian cikgu boleh emailkanlah. Contohlah boleh email contohlah kan, cikgu dah siap semua ni, cikgu nak email. Contohlah kalau macam saya prasekolah, memang saya pegawai meja pra saya Cik Wan Hanif. So saya boleh terus direct email hantar file ni kepada Cik Wan Hanif tanpa perlu saya klik kepada button share dekat atas ni kan. Selalu kita kena klik share, lepas tu kena tick apa everyone with the link can view lah semua tu kan. Itu selalu konsep yang kita guna. Tapi sekarang ni Google dah bantu kita dan mudahkan kita punya kerja. So kita boleh boleh terus direct share kepada individu berkenaan. Contohlah kan, saya tag sini Elias. Untuk ha ni, saya hantar pada Wan Hanif ni. So dah siap. So nanti Cik Wan Hanif akan dapat satu salinan ni. Cikgu Nurul ni dia dah buat PDPC Pra dia, tunjang komunikasi bahasa Melayu. Lengkap ni video semua ni kan. Itulah fungsi. Tapi contoh yang saya tunjukkan ni, contoh kalau kita melaksanakan PDPC. Tapi kalau macam cikgu boleh je guna konsep ini, mungkin cikgu boleh ubah kepada konsep mesyuarat PIBG sekolah ke apa lagi. Benda-benda yang yang mana cikgu boleh guna untuk kegunaan sekolah cikgu. Mungkin orang kata apa, cikgu buat interview pengawas sekolah ke kan. So sekarang ni kita guna semua online. So mungkin cikgu interview murid A. So cikgu dah rakam, cikgu punya Google Meet, kemudian cikgu letakkan ni. Kemudian yang fungsi apa, fungsi note ni cikgu perlu ubahlah situ. Berapa cikgu yang undi dini jadi pengawas sekolah. Contoh kan kalau macam tadi saya buat sini BBM kan. Mungkin cikgu perlu ubah sini ialah okay, undian. Contoh undian. So yang perkataan meet dengan jambut ni contoh sini cikgu ubah sini. Okeylah cikgu Ali contohlah kan, cikgu senarakan nama list nama guru di sekolah cikgu, dan kemudian cikgu sharekan file ni kepada semua guru-guru sekolah cikgu. So mereka boleh tengok video, okey budak ni berani bercakap. So contohlah kan saya sebagai cikgu Ali, so saya pun okey saya tick lah, saya undi cikgu Ali, murid ni sebagai pengawas sekolah. Itulah antara dia, maksudnya cara macam mana cikgu nak menggunakan fungsi Smart Canvas ni dalam sama ada tak hanya sekadar PDPC, mungkin juga sebagai dalam bentuk pengurusan sekolah cikgu. Okey, boleh faham tak? Cikgu Nurun?
Ya, saya Cikgu Smart, Mahizatul. Smart Canvas ni kita boleh insert juga dalam Google Slide, Google apa? Google semua boleh okay. Tak? Smart Canvas ni apa yang Google maklumkan, dia akan allowkan fungsi ni dalam tiga dia punya produk dia, iaitu Google Doc, Google Sheet dan juga Google Slide. Tetapi sehingga ke hari ini baru ada dalam fungsi Google Doc. Mungkin dalam Google Slide dengan Google Sheet tu mungkin secara berperingkat lah kiranya kan. Sebab benda-benda baru ni dia tak akan bagi terus direct langsung kan. Dia macam bagi sikit-sikit lah. Itulah cara dia. Kalau macam saya, kalau saya sendiri sebagai mengajar, saya akan guna Smart Canvas ni, saya akan letakkan lah apa orang panggil evident ataupun RPH masa PDPR hari tu kan. So kita buat PDPC, PDPR guna Google Meet, so saya lampirkan lah sini. Lengkap dengan video lah. So kita tak perlu nak kena share, kena buka Google Drive kan. Contoh cikgu kan, kena buka Google Drive. Lepas tu pula kan ada, kalau kita buat Google Meet, kalau kita record video tu, dia simpan dekat dalam Meet recording kan. So kita nak kena share pula meet recording ni, share pada pihak berkenaan ke kan. So tak perlu cikgu-cikgu. Kita gunakan fungsi Smart Canva. Itulah konsep dia. Okay. Okay, cikgu-cikgu ada lagi sebarang persoalan ke, rasa macam tak faham lah. Ya saya. Cikgu Nurun. Ya saya. banyak pula bertanya. Tak apa. Kita dah insert people tadi kan dalam Google Doc kita. Jadi bila kita close dia kan auto email ya kita punya dokumen tu ke yang apa yang kita insert people tadi. Ke macam dia mana? Dia akan dapat notification kan? Dia akan dapat notification. Dalam email dia lah. Dia auto email lah maksudnya. Siapa yang kita link kan? Sebab kalau perasan produk-produk Google ni kan, contohnya dekat Google Doc ni kan, dia tak ada fungsi, dia kalau cikgu tengok pun dia memang tak ada button save. Memang tak ada button save. Tak ada kan sebab betul-betul. Google ni dia kalau setiap kali kita buat something dia akan automatic save. Tetapi kalau nak guna Smart Canvas ni, kalau cikgu perasan, okay, dekat bahagian kanan ni ada button share and dengan attach. Maksudnya cikgu boleh type dulu lawa-lawa semua ni kan. So macam dah cue dan rasa macam puas hati. So cikgu tekan kepada share and attach. Barulah contoh macam saya kan, saya nak hantar pada Encik Wan Hanif ni. Barulah Encik Wan Hanif ni akan dapat notification dia, email dia macam Nurul Najwa I share to you a doc. PDPC Tunjang Komunikasi Bahasa Melayu Prasekolah. Selagi mana cikgu tak tekan button share and attach ni, Cikgu Hanif ni dia tak akan terima lah. Maksudnya cikgu boleh type dulu lawa-lawa, type semua dekat. Mungkin kalau cikgu nak tambah apa, tambah font ke, tambah border ke apa benda kan. So macam dah cun tu, okay, baru cikgu tekan share and attach. Okay, terima kasih. Sama. Dia ada soalan. Sekejap saya buka dekat betting chat. Saya tertinggal cara add undian tadi. Boleh ulang bahagian interaktif. Oh, interaktif. Macam boleh juga. Contohlah kan. Okey, cikgu buatlah apa? Buat kuis dengan budak kan. Contohlah buat kuis dengan budak kan. Okey, cikgu. Saya tick semula lah kan. Contohlah sini. Tak apalah. Saya ulang semula step ni. Okey. Cikgu create event dekat Google Calendar. Contoh cikgu create sini, okey hari ni 7 hari bulan, cikgu create event contohlah sini temu duga pengawas sekolah. Contohlah kan. Kemudian cikgu pun buatlah tarikh hari ni kan. Kemudian cikgu add lah notif. Lepas tu add Google Meet video conferences, okey. Add lah cikgu ni. Okay, kemudian cikgu pun tekanlah save. Okay, temu duga pengawas sekolah. Okay, pukul 10 pagi tadi temu duga pengawas sekolah. Contohlah Okay, kemudian cikgu dah siap cikgu punya temu duga tu menggunakan telesidang Google Meet pun dah berlangsung. Sambil tu cikgu pun dah klik record video. Okay, jadi
Bila cikgu dah klik record video, video tu akan duduk berada dalam Google Drive cikgu. Betul tak? Google Drive cikgu dalam folder Meet Recording. Okey, sekarang ni cikgu nak minta cikgu-cikgu lain dekat sekolah tu juga untuk undi. Untuk undi siapa yang akan dilantik jadi pengawas sekolah pada tahun depan. Jadi cara dia ialah, so takkanlah cikgu nak kena klik pada video recording ni, nak kena share. Lepas tu pula cikgu-cikgu ni macam, lepas tu okey kita undi di WhatsApp, taip nama WhatsApp. So penuh, berjejeli lah penuh kat WhatsApp tu kan. So tak perlu cikgu, okey. So kita gunakan fungsi produk Google ni. Google dah membantu kita semua, memudahkan kerja kita. So contohlah kan, cikgu pun buatlah dekat Google Doc ni. Okay, tekan Alias. Okay, tekan Meeting Notes. Okay, tag lah sini. Okay, nampak? Temuduga pengawas sekolah kan? Okay, cikgu pun tekan sini. Temuduga pengawas sekolah. Okay lah. Kalau macam ni sebab dia kosong. Sebab dia belum lagi ada video berkenaan kan? So, imagine lah dah ada video sebagainya. Okay, kemudian dekat bahagian note ni cikgu boleh buat sini. Okay, minta okay, guru membuat undian. Okay, undian. Okay, kemudian okay, dekat bahagian action notes ni, okay, walaupun template dah ditaip, tapi cikgu boleh padam, boleh ubah. Okay, contoh sini action note ni cikgu boleh buat sini lah. Okay, senarai nama guru. Okay, so cikgu pun tak lah sini. Cikgu A. Okay. Cikgu B. Cikgu C. Cikgu D. Contohlah kan. D. Okay. Kemudian cikgu pun sharekan ni kepada guru-guru berkenaan. Type Elias. Contohlah saya gunalah nama Cikgu Hanif lagi eh. Contohlah Cikgu Hanif ni contoh kan. Kalau cikgu rasa macam alamak, takkanlah nak kena type email apa tu? Nak kena type penuh email cikgu-cikgu kan. Okay, kalau tak pun okay, cikgu boleh sharekanlah. Cikgu boleh sharekan file berkenaan ni. Tekan button share atas ni, cikgu sharekan link. Link file ni kepada, contohlah cikgu ada grup sekolah, sharekan link ni. Tapi untuk pengundian, kita guna semua undi dalam Google Doc ni. Contohlah kan, contohlah cikgu tekan share file ni kan. Okay, tekan share file ni. Okay, cikgu tekan share file ni contohlah eh. Okay, cikgu tekan share file ni. Sekejap eh. Tekan share. Okay, ni kan, get link ni. Okay, contohlah. Kita tekan file ni. Okay, ni viewers ni ubah kepada editor. Kenapa guna editor? Supaya orang-orang boleh access kepada file ni. Okay, cikgu pun copy lah link ni. Copy link ni. Dan cikgu pun paste lah dekat dalam grup sekolah cikgu lah. Okay, kemudian cikgu pun buat macam ni. Satu memo kan. Okay, minta guru-guru untuk klik pada link berkenaan. Kemudian buat pengundian pengawas sekolah untuk sesi 2022 contoh. Okay. Lepas tu cikgu A, cikgu B, cikgu C, cikgu D pun macam okay, noted kan. Dalam grup sekolah kan. Okay, kemudian cikgu A, B, C, D ni pun access lah kepada link berkenaan. Dia pun access link tu, dia pun tengoklah video budak-budak dia ngajak, budak ni buat temuduga kan. Okay, budak ni lulus. Contohlah saya lah cikgu A, saya lah cikgu A, saya pun tengok video. Okay, saya undi dia. Saya pun tick. So dah ada satu undian dekat situ. Cara dia dekat situ. Faham tak? Kita cikgu. Itu dia sebenarnya fungsi dia. Sebab selalu orang hanya ingat Google Doc ni tempat kita type umpama Word. Tidak. Dalam Google Doc ni Google dah tambah dia punya extra features dia, ada kegunaan Smart Canva dekat situ. Dia boleh tarik data daripada Google Doc, Google Calendar, Google Drive. Dalam satu tempat sahaja. Okay, last saya cikgu. Okay jelas. Dia benda ni kena cuba dulu, cuba buat. Okay, rasa macam dia kena benda-benda yang macam ni, dia kena cuba buat hands on. Kalau dah kena cuba jaya lah cikgu-cikgu. Tapi kalau macam tak berjaya, boleh je contact kami bertiga ke, contact Encik Kamil ke. Itu saja. Kemudian saya serahkan semula kepada Kak Su. Sekejap eh. Okey. Tak buka pula. Okey, tadi saya rasa jelas lah kot pasal apa smart chips tu. Okey, boleh tak
seorang volunteer share screen. Setakat mana yang dah siap je? Tak ada kena rotan pun kalau tak siap kan? Okay. Siapa yang volunteer share screen untuk aktiviti tadilah? Kita nak tengok. Ada? Ini dah siap, saya siap. Saya wakil ke apa tapi ni. Cikgu Aino? Cikgu Rusdi, Cikgu Rusdi. Ah, mana? Cikgu apa? Cikgu Rusdi. Ah, Cikgu Rusdi tadi. Tengok malu je you katanya. katanya orang kampung Cikgu Nurul ni ya? Kampung apa? Ada siapa-siapa boleh share? Cikgu Lam? Cikgu Lam nampak macam ready je. So, mainlah Kak Mai share Kak Mai punya tapi simple sangat okay. Ali. Boleh, terima kasih Kak. Simple-simple je, yang mana wajib-wajib je. Tak, yang penting kita tahu mana nak tekan. Okay, sekejap eh. Okay, nampak dah kan slide kan? Haa, okay, okay. Nampak. Oh, simple-simple je. Haa, okay. Ha. Ada apa? Okay, yang ni untuk people lah kan? People. Ha, tapi ni sebenarnya email pun email orang lain lah ni. Haa, tak apa. Ha, okay, and then ini untuk lampiran kononnya attach dengan Google Sheet lah ni kan? Ini ERPH eh? Haa, yang ERPH yang ada dalam tu je lah. And then ini untuk event tadi. Event dalam calendar. Haa, ni baru buat juga tadi ni. Okay. Itu sahajalah. Okay, tahniah Kak. Dah berjaya lah tu. Saya harap semua orang boleh lah buat. Sebab apa kena praktis benda ni sebab benda baru kan. Jadi nanti dokumen kita akan lebih padat lah. Dia nampak lebih smart, bijak sikit lah. Semua ada kat situ kan. Yeah. Tak perlu nak klik-klik ke tempat lain. Okay, saya rasa ada soalan lagi tak? Ada apa-apa soalan lagi tak? Sebelum saya tamatkan sesi saya. Ada lagi apa-apa? Tak ada. Okey, kalau tak ada saya serahkan semula kepada Cik Nurun baliklah sebab ataupun nak take five dulu ke? Sekejap. Cik Nurun kata sekejap je, 5 minit je. Saya tak tahulah 5 minit dia tu berapa minit. Okey, saya serahkan kepada Cik Nurun ya. Okay, sementara tu cikgu. Semua dah isi kehadiran tak hari ni? Dah isi ya? Sudah. Kehadiran tu saya lihat saya akan terus jana sijil dan kalau dia tak dapat dalam email tuan-tuan dan perempuan nanti saya akan attach baliklah dalam grup Telegram nanti. Sebab saya dah lihat ada dah CJ tu dah ada dalam pada saya email tu. Takutnya tak masuk dalam email tuan-tuan dan perempuan lah. Nanti saya akan masukkan sekali lah dalam grup Telegram. Yang kedua, saya lihat dalam grup Telegram tu baru ada tak sampai 40 rasanya. Jadi mana-mana yang belum join grup Telegram, saya ada kongsikan dalam chat tadi link untuk ke grup Telegram. Jadi tolong masuklah ya. Ataupun kalau yang tak ada terlepas ya. Mungkin saya silap link saya buat tu. Tapi pada saya tu dah ada dah paparan untuk sekejap ya, saya kongsi sekejap ya. Okay, kalau boleh lihat tak? Ini, kalau tengok ni yang senarai yang telah mengisi lah kehadiran pada hari ini. Kalau tengok pada di sini 60 tapi sebenarnya tak sampai lah sebab ada yang saya cuba. Cuma kalau tengok di sini untuk CJ tu yang mana dah mengisi kehadiran, dia akan keluar CJ dia macam ni lah. Dalam bentuk macam ni. Contohnya ni Cik Intan Nasuha ni ada ni. Nanti kalau kita tak ada dalam email tuan-tuan dan perempuan, nanti saya akan attach dalam Telegram lah. Supaya tuan-tuan dan perempuan akan dapat CJ penyertaan untuk khusus pada hari ni. Okey, jadi
boleh. Okey, jadi seterusnya bolehlah ya. Saya serahkan kembali kepada Cik Nurul. Berapa minit Cik Nurul? Sekejap ya, tak apa tak apa. Ada kita bagi pentas ni sepenuhnya pada Cik Nurul lah ya. Jadi saya serahkan terus kepada Cik Nurul. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada Cik Kamil. Okey, untuk slot yang terakhir ni ada tiga perkara yang akan saya kongsikan. Yang pertama iaitu security email delima kita. Yang kedua berkaitan dengan teacher center. Yang terakhir iaitu DCTP, iaitu delima certified training DCTP program. Okey, cikgu-cikgu eh. Sekejap je saya cuba buat orang kata apa, selaju mungkin lah ya. Okay, so sambung dengan saya, tadi sekarang yang pertama sekali itu saya akan kongsikan tentang security. Okay, security ni ialah orang kata apa, keselamatan. Okay, okay, apa yang saya akan kongsikan dengan cikgu-cikgu semua iaitu, okay, pernah tak berlaku isu aircon kena hack lah, tiba-tiba apa, ada dapat email dekat notification nenek-nenek has access your account tiba-tiba kan. So kita pun macam alamak apa berlaku ni kan. So kita pun macam rasa macam takut lah kan. Okay, kemudian kita akan ambil langkah untuk kita tukar password. Betul tak? Tapi sekarang ni ada satu fungsi di Google iaitu two step verification. Okay, bila sebut two ialah dua. Jadi kalau contoh cikgu nak access kepada cikgu punya akaun cikgu kan, selalu kita akan type kita punya email kemudian password, betul tak? Ha, kan? Kemudian klik confirm, okay cikgu boleh terus guna cikgu punya email tu. Tapi bila cikgu dah aktifkan fungsi two step verification, maksudnya ada dua, maksudnya ada dua pintu lah yang cikgu kena lalui sebelum cikgu boleh guna cikgu punya email tu, okay? Dua pintu tu maksudnya ialah contohlah kan. Okay, cikgu sign in cikgu punya email, kemudian masukkan password, kemudian cikgu klik confirm. Okay, dia takkan terus pergi kepada paparan Google yang biasa tu, yang Google Chrome semua tu. Dia akan hantar satu pengesahan dekat telefon cikgu lah. Contoh sama ada dalam bentuk nombor ke, contoh kan, you must click number 7 on your phone, contoh. So cikgu pun kena klik lah number 7 kat situ. Okay, contohlah tiba-tiba cikgu dapat dekat handphone cikgu keluar number 7, you must click number 7. Eh, tapi cikgu tak ada pun access ataupun tak ada pun klik account kan. Maksudnya mungkin ada individu lain cuba untuk access cikgu punya account. So cikgu boleh control menggunakan handphone cikgu, klik je no. Maksudnya no tu maksudnya bukan saya yang access. So pihak yang cuba untuk orang kata nak hack lah kan, dia tak dapat nak masuk cikgu punya email cikgu. Okay, so saya kongsikan cara dia macam mana kita nak aktifkan fungsi tu. Okay, yang pertama sekali, okay, kita pergi kepada Google, type saja Google, G-O-O-G-L-E, type saja Google, okay, Google, okay, kemudian kita tekan kepada, sekejap, Google kita, Google. Ni pastikan keluar yang paparan seperti ini. Google ni yang ada tengah-tengah ni ada yang search tu kan, tempat enjin caran kita. Okay, kemudian cikgu klik kepada ataupun yang button sign in ni. Kalau tak ada keluar sign in ni, keluar ikon DP profile email cikgu. Okay, klik pada sign in ni. Okay, kemudian cikgu, sekejap eh. Okay. Oh, sebab email MOE kan. MOE dia tak bagi yang tu. Sekejap eh. Contohlah saya guna akaun. Pinjam lah eh. Akaun ni kejap. Okay. Contohlah saya guna ni eh. Akaun ni. Sekejap. Okay. Sekejap. USDP. Biasa. Ah, biasa. Tapi kalau nak guna yang 5 boleh je nak guna 5, tapi dia slow pula. Tu kenapa? Dah eh cikgu. Kalau 5 boleh juga guna ikon dia 5 tu, tapi dia. Ni mana
Okey, kalau tak pun kan cikgu kan? Okey, tak apalah. Okey. Cikgu klik kepada yang icon Google Apps ni yang ada 9 dot tu kan? Okey, langkah pertama dia macam mana nak aktifkan two step verification tu. Okay, yang pertama sekali, kita klik kepada icon yang 9 dot tu ataupun nama dia lah Google Apps. Okey, tekan situ. Okey, kita tekan kepada yang account ni. Yang first sekali yang ada gambar orang, dia punya background dia warna biru tu. Okay, kita klik pada account. Okay, dia akan pergi kepada seperti ini. Macam ni kan sebab saya guna macam ni. Kenapa keluar nama PPD Bentong? Sebab saya online sekarang ni menggunakan laptop Cik Kamil lah. So kalau cikgu nanti dia akan keluar nama cikgu. Contoh welcome cikgu Nurul ataupun welcome Nurul Najwa MOE. Kalau macam nanti akan keluar nama cikgu. Okay. Kemudian dekat bahagian kiri tu, okay, kita klik kepada bahagian security. Okay, klik pada bahagian security. Okay, kita scroll ke bawah sikit. Okay, nampak tak sini? Okay, tengok eh. Sini kan? Kita scroll ke bawah sikit. Okay, sini ada tajuk dia ialah sign in into Google. Okay, kemudian sini ada two step verification. Okay, kalau macam ni, dia off. Okay, kalau macam cikgu untuk langkah keselamatan, cikgu boleh aktifkan two step verification ni. Two step verification ni macam orang kata apa? Sebagai extra keselamatan lah. Maksudnya kalau cikgu nak sign in, dia akan dapat notification dekat handphone cikgu. Kalau bukan cikgu yang sign in, cikgu boleh control menggunakan handphone cikgu. It's not me sign in lah. Macam lah. So kalau macam cikgu nak aktifkan fungsi ni, kita tekan kepada get started. Get started, get start. Okay, get started tu. Okay, kemudian kita kena masukkan kita punya ni lah email kita kan. Apa nama email dia? Ni eh. Ni eh. Tekan next eh. Okay. Apa nama password dia? P. Ha? Okay. Ha? SSWO. Okay. SSO off record. Okay, kemudian cikgu kena apa? P kecil. Ha? SS. ORG. Nanti kena cikgu kena masukkanlah cikgu punya. Bukan. Okay, takpelah saya tukar akaun saya eh. Sekejap saya tukar akaun saya. Apa-apa cikgu, jangan risau. Jangan risau. Sebab ni kita guna akaun Cik Kamil kan. Apa-apa. Jangan risau. Saya tukar akaun saya. Okay. Saya ulang semula step dia. Okay, mula-mula kita tekan kepada yang ikon 9 dot tu kan. Klik pada nama dia akaun lah. Klik pada akaun. Okay, kemudian dekat bahagian sudut kiri tu, okay, tekan kepada security. Okay, kemudian kita scroll ke bawah sikit. Okay, sini ada sign in into Google. Okay, sini ada keluar perkataan two step verification. Okay, kalau macam saya dah on kan fungsi ni. Okay, kalau cikgu-cikgu yang mana belum aktif kan, dia akan keluar perkataan off. Okay, so kalau macam ni cara nak aktifkan dia, tekan kepada two step verification tu. Okay, kemudian cikgu kena masukkan cikgu punya email cikgu lah kat situ. Email cikgu tu eh, kita buka email, email pula password kita. Okay, klik next. Okay, kemudian macam ni, two step verification is on. Macam ni kan, saya macam ni. Tengok eh, kalau macam saya punya ni kan, saya buat dia pada dua tempat. Satu, Huawei Y9 ni ialah handphone saya. Satu lagi ialah Nurul Najwa iPad. Maksudnya, saya boleh access dua email saya ni dalam dua tempat. Contohlah, saya pergi keluar jalan-jalan, saya tak bawa iPad. Okay, saya buat handphone je. So tiba-tiba dapat notification dekat saya punya email tu, ada nenek, have access your account. Tapi saya tak tahu. Bukan saya. Tapi yang bestnya Google akan bagi lengkap notification detail dekat mana orang tu sign in. Nearest Kuala Lumpur. Contohlah kan. So kalau macam bukan saya,
So saya dekat handphone saya, saya boleh tekan no. Contohlah, tiba-tiba saya kadang-kadang kalau saya keluar, saya tak bawa handphone, saya bawa iPad je. So dekat handphone pun, dekat iPad pun saya boleh juga tekan no. Tu je fungsi dia. Okay, cikgu-cikgu, so macam kalau macam cikgu rasa perlulah fungsi ni. So cikgu boleh aktifkan fungsi to step verification. Okay. So kita tamat kepada fungsi to step verification ni. Okay, kita masuk pada slot yang yang kedua. Okay, nak habis eh. Okay, iaitu teacher center. Okay. Teacher center ni, okay, teacher center ni adalah satu laman web ataupun orang kata macam library lah kot, library yang dibangunkan oleh Google yang dia himpunkan segala maklumat tentang pentauliahan yang Google provide. Contoh eh, okay, saya klik pada link dia iaitu Google Center ni. Ni. Nanti saya akan pastekan link dia dekat ruangan chat. Okay, Google Center ni lah pusat guru lah dekat sini. Okay, Google Center ni ialah tempat cikgu-cikgu nak ambil sijil pentauluhan daripada Google. Okay, untuk Google dia ada empat stage lah, iaitu Google Certified Educator Level 1, Level 2, Google Trainer dan juga Google Innovator. Okay, dekat sini yang bestnya cikgu boleh akses pembelajaran kendiri. Dia ada sediakan video, cikgu tonton video, kemudian cikgu jawab exam dan cikgu akan dapat CJ daripada Google lah. Dan juga contoh macam cikgu tak mahir cara nak guna Google Sheet. Tapi dekat sini cikgu boleh belajar dekat sini. Dia akan sediakanlah video-video how to use Google Sheet for beginner. So kat sini cikgu boleh tengok sini lah. Sini bahagian khusus latihan dekat sini. Okay, kemudian kalau macam cikgu tak tahu penggunaan, okay, ada juga fungsi panduan produk. Contoh cikgu tak tahulah nak guna Google Classroom kan. So klik pada bahagian bilik darjah. Cuma kat sini dia translate kepada bahasa Melayu lah kat sini kan. Contoh sini kan, bermula dengan bilik darjah, maksudnya ialah Google Classroom lah kan. So sini ada video dia kat sini. Cara nak access kat mana, dia dah sediakan step by step kat sini. How to use, kiranya dia macam bantu cikgu-cikgu kat sini. Okay, ini ialah yang kedua, itu pusat guru. Okay, saya sertakan link dia dekat ruangan chat. Dekat ruangan chat, so lepas ni cikgu boleh explore lah kat sini. Okay, alright, yang tu kita menggunakan Google. Okay, kemudian saya nak kongsikan. Okay, kita boleh juga dapat pembelajaran kendiri. Contoh cikgu nak dapatkan sijil tak hanya daripada Google, contoh daripada Microsoft ke Apple ke, cikgu boleh access menggunakan portal D5 yang saya maklumkan adalah DCTP tu, D5 Certified Training Program. So cara dia ialah cikgu tekan kepada laman web D5 kita tu kan, ni kan Digital Education Learning Initiative Malaysia tu. So tekan log masuk, okay, kemudian ingat pastikan sign in menggunakan email MOE kita. Okay, ni saya sign in lah guna saya punya email MOE saya. Okay, ni menu guru kan. Okay, kemudian menu guru kita tekan kepada guru. Okay, kemudian dekat sini cikgu scroll ke bawah sikit, bawah lagi ni. Ada jumpa ni, D5 Certified Training Program ataupun kata ringkas ni iaitu DCTP. Okay, Mei, saya terangkan sedikit apa benda DCTP ni. Okay, untuk makluman cikgu-cikgu, okay, kita dekat Malaysia ni ataupun dekat dunia ni ada tiga company yang besar, iaitu Google, Microsoft dan Apple. So tiga-tiga company ni dia menawarkan kita khusus. Maksudnya kalau macam cikgu nak dapatkan sijil Google, okay, cikgu tekan ataupun masuk menggunakan bahagian ni Google for Education Certified. Kalau macam cikgu nak ambil khusus tentang Microsoft, okay, boleh klik pada bahagian Microsoft Certified Educator. Cikgu nak mahir menggunakan Apple punya produk, okay, boleh klik pada Apple Certified Educator. Tetapi kelebihan untuk guru-guru KPM, ini saya nak kongsikan kelebihan ni, beruntungnya kita jadi guru-guru KPM ni, yang mana kalau kita ambil kursus ataupun pentauluhan daripada Google, okay, kita ambil dekat luar kena bayar, dan bayar dia bukan gunakan nilai ringgit Malaysia, dia guna nilai dolar. Okay,
Macam saya dulu, saya ambil Google Trainer dulu. Total saya dah bayar hari tu berapa? RM4,000 lebih tau saya bayar hari tu. Sebab masa tu belum lagi wujud program ni. So sekarang ni bila KPM dah tolong, macam dah macam provide kan cikgu-cikgu, KPM dah bayarkan kos itu. So cikgu-cikgu ni boleh masuk secara percuma. Dan yang best sekali cikgu-cikgu, okey. Contohlah kan cikgu nak ambil sijil Google ni, okey. Cikgu kena isi je Google Form dia, nanti cikgu scroll ke bawah sikit, okey, isi dia punya Google Form tu, okey. Dekat Google Form tu nanti dia akan minta cikgu untuk nyatakan di mana negeri cikgu berkhidmat. Kalau macam kita faham, kita ialah zon pantai timur. So kalau kat zon pantai timur, kita akan dikumpulkan sekali untuk guru-guru di Kelantan dan Terengganu. Dan akan ada trainer. Trainer tu maksudnya ialah Google certified trainer ni yang akan membantu cikgu. Dia akan berikan bengkel, membantu cikgu untuk menjawab exam supaya cikgu-cikgu ni dapat lulus GCE level 1 dan juga level 2. Dan dia ialah percuma. So KPM dah tolong. Dan macam apa, actually kalau macam kata mudahnya ialah benda ni ialah ditanggung oleh KPM. So untuk cikgu-cikgu, kita ialah percuma. So beruntunglah kita menjadi guru-guru KPM. Okay. So cikgu-cikgu yang mana belum lagi ada Google Certified Trainer ni ataupun sijil Microsoft ke maupun sijil Apple, so cikgu boleh login masuk kepada dalam portal D5. Okay, klik pada bahagian DCTP tu, D5 Certified Training Program. Kemudian cikgu boleh pilih nak ambil Google ke Microsoft ke ataupun Apple. Kemudian cikgu boleh isilah form yang mana yang dikehendaki. Kemudian nanti cikgu akan pergilah kepada next step dia. Okey cikgu-cikgu. Okey, kemudian orang tanya pula, okey, apa kelebihan kalau kita ada certified semua dia ni kan? Oh, okey, itu selalu orang tanya kan. Okey, kalau pada saya jujur, benda ni ada sijil ni sebenarnya dia satu kepuasan untuk kita tingkatkan kita punya ilmu kita, kemahiran kita untuk tahu lebih detail. Contoh macam saya pun tak tahu lagi, banyak yang saya tak tahu. Tapi bila saya attend kursus macam ni, so kita tahu, oh macam ni cara nak guna Google Meet, oh macam ni cara nak guna Google Doc, dia kat situ. Sebab dia akan ada trainer yang bertauliah lah kan, yang akan bantu kita, yang akan buat sharing pada kita. So kita dapat secara percuma. Oh, kita tahu kat sini. Sebab kadang tu cikgu-cikgu kalau kita dekat luar mungkin ada bengkel-bengkel kat luar mungkin yang berbayar kan. Okay, kemudian bila cikgu dah ada sijil tu, cikgu boleh isikanlah dekat SPL KPM pembelajaran kendiri cikgu. Kemudian bila cikgu dah ada sijil tu, dia cikgu ni orang kata apa, bertauliah lah kan, jadinya cikgu boleh membantu lagi guru-guru ke ataupun anak murid ke untuk menggunakan ataupun mengintegrasikan PDP cikgu, berbantukan TMK. Okey cikgu-cikgu, itu saja daripada saya. Okey, tadi dah saya sentuhkan berkenaan dengan sijil. Jadi insyaAllah selepas ni saya akan download semua sijil yang telah cikgu daftarkan berdasarkan link kehadiran, dan saya akan bagi ataupun saya akan pastekan ke di ruangan Telegram. Jadi tuan-tuan dan perempuan akan dapatlah sijil untuk kehadiran pada hari ini. Yang kedua ialah saya ada kongsikan juga dalam grup Telegram tu ialah link untuk maklum balas, link maklum balas. Jadi selepas ni tuan-tuan dan perempuan semua yang hadir khusus pada hari ini, mohon isi di ruangan link maklum balas yang saya kongsikan. Ini adalah untuk yang diuruskan oleh kementerian lah, ya, berdasarkan apa yang telah kita sampaikan pada hari ini. Dan yang ketiga ialah ada satu lagi ialah link berkenaan dengan soal sidik. Seperti mana yang saya maklumkan tadi, selepas ini sepatutnya semua guru-guru admin D5 perlu melaksanakan latihan atau bengkel bersama dengan guru-guru di sekolah. Setelah saya berbincang dengan JU sebentar tadi, mungkin ada perkara yang saya lihat maklumatnya belum ada di dalam Google tu.
ataupun dalam tapak ataupun dalam Google Workspace tadi. Jadi mungkin ada ruang lah, sebagai tempoh ruang, masa mungkin paling awal bila Kak Rai? Yang latihan untuk cikgu. Akan maklum kemudian. Okay? Saya akan maklumkan kemudian lah. Cumanya untuk soal sedikit tu, abaikan dulu. Nanti mungkin cikgu dapatkan maklumat hari ini, dapatkan maklumat apa perkara yang boleh dilaksanakan. Kalau cikgu nak buat latihan, tak ada masalah untuk maklumat awal kepada rakan-rakan guru. Apa perkara yang akan ada, apa perkara yang telah diwujudkan dalam Google Workspace tadi kepada guru-guru sebagai taklimat awal. Tetapi untuk latihan secara penuh, mungkin kita akan buat siri yang berikutnya untuk data atau maklumat yang lebih lengkap lah, berdasarkan apa yang diberi ataupun apa perkara yang telah disediakan dalam Google Workspace tadi, supaya guru-guru bila dia buat hadir latihan atau kursus yang cikgu laksanakan, dia dapat melihat secara keseluruhan lah, apa perkara future-future baru yang ada dalam Google Workspace tadi. Jadi yang untuk soal sidik tu tak apa, cikgu boleh abai. Cuma yang penting di sini ialah pada borang maklum balas anda juga kehadiran kita pada hari ni lah. Yeah? Okay, jadi yang akhirnya saya rasa saya ucap terima kasih kepada semua guru-guru admin kerana dapat hadir dan juga dapat mengikuti bengkel ini daripada pagi sampai tengah hari. Jarang kita berbengkel direct tanpa rehat. Ini kita rehat sambil-sambil saya tengok tu, ada yang minum, ada yang makan, tak ada masalah. Cikgu Liu Wasin tengah minum, tak ada masalah. Dia ke dalam bentuk dalam bentuk gini tak ada masalah. Cuba yang penting kita mendapat ilmu yang sebaik mungkinlah daripada JUJ kita. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih kepada Puan Husna, Cik Nurul, Puan Syahida atas perkongsian yang diberikan pada hari ini.